filanbiarul uh, mustalimin wa ala ali ajma'in yang saya hormati uh, sahabat yang berada bersama dengan saya pada pagi ini akan berkongsikan mata uh, pelajaran sains untuk sekolah SPM pada tahun 2021 iaitu cikgu Raimi yang akan berlangsung pada pagi ini tepat jam 10 pagi sehingga jam 12:30 hari yang akan bersama-sama dengan uh, semua pelajar-pelajar yang berada di atas talian pada hari ini dan yang saya mati juga barisan technical uh, program uh, science ikhlas e score SPM 2021 iaitu barisan admin digital classroom uh, dan seterusnya terima kasih diucapkan kepada pihak Microsoft Education bersama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia yang membawakan khas kepada kita slot ...yang ditunggu-tunggu setiap minggu iaitu slot khas ini untuk pelajar-pelajar calon-calon SPM bagi 2021 yang kita bawakan guru-guru pakar dalam subjek-subjek khas untuk pelajar-pelajar uh, dapatkan maklumat secara direct atau terus uh, yang insyaAllah rasanya payah kita ke dapat di luar nanti. Jadi uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Raimi yang sudi um, dijemput ke program Sains Ikhlas di bawah kelolaan Digital Classroom uh, dengan kerjasama Microsoft Education dan Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi a uh, Sebelum kita mulakan atau cara majlis kita pada hari ini, saya menuntut dahululah ada adab semasa tuan-tuan ataupun pelajar-pelajar semua yang berada di atas talian. Saya tidak pasti sama ada pelajar saja yang berada di atas talian ataupun ibu bapa turut bersama dengan kita pada hari ini. Jadi tanpa uh, rasa bersyukur, uh, terima kasih diucapkan kepada para ibu bapa juga yang turut bersama dengan anak-anak untuk melihat sendiri bagaimana uh, proses anak-anak belajar secara atas talian yang kita gunakan aplikasi Teams untuk paparan pada pagi ini. Baik, pertama sekali pihak admin memohon kepada semua peserta untuk memberi tumpuan semasa kelas dijalankan dan mikrofon insyaAllah mikrofon pelajar tidak akan dibuka sepanjang kelas berlangsung melainkan pihak admin akan membenarkan mikrofon pelajar dibuka. So untuk mikrofon nanti akan dibuka semasa sesi kuis sahaja iaitu uh, pihak admin akan mengambil random eh, siapa yang mengangkat rice hand atau tangan sahaja di pingkat awal nanti admin akan bukakan dan akan menyebut nama peserta tersebut dan peserta tersebut boleh bercakap lah melalui uh, mikrofon yang telah disediakan uh, di dalam atas talian tersebut eh, untuk menjawab persoalan-persoalan uh, ataupun kuis daripada uh, pihak penceramah kita pada pagi ini. Dan seterusnya uh, mohon untuk bersedia dengan peralatan, buku pen dan keperluan pembelajaran dan lain-lain bersama-sama dengan uh, pelajar ya semasa melihat atau sedang mengikuti uh, kelas subjek sains ini ya. Dan uh, last sekali uh, jangan segan silu untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru setelah kelas tamat uh, iaitu berada di chatting. Eh. Okey, so seterusnya kita akan mulakan dengan majlis kita pada pagi ini sebagai pembuka wadah kepada slot subjek sains kita SPM pada tahun 2021 ini. Jadi sama-samalah kita mendadak tangan memohon agar keberkatan daripada Rabbi Zati sepanjang majlis kita pada pagi ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa dan uh, kita mohon juga agar uh, pandemik COVID-19 ini dapat uh, di uh, dapat hapus secara keseluruhannya. Sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada moderator yang bertugas. Saya Ustaz Yusri bin Yusof dari Sekolah Menengah Sains Batu Pakjur. Diminta para pelajar dan pendidik muslim untuk sama-sama menadah tangan dan mengamalkan doa yang akan dibacakan. Mudah-mudahan program kita pada hari ini diberkati Allah dan memohon agar penyakit COVID-19 diangkat dan dihapuskan dengan segera insya-Allah. Bagi yang bukan Islam, bolehlah berdoa dan bertafakur dengan adat dan kepercayaan agama masing-masing. Dan Nabi Al-Karim wa ala alihi wa ashabi al-kirami al-fatiha. Ta'udillah wa syaitan wa jim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahim rahmanir Malik Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim Ghairil Maghdubi 'alaihim Waladdallin Amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا فتاه يا عليم Jadikanlah kami sebagai hamba-Mu yang sentiasa bersyukur di atas nikmat yang sedikit. Apatah lagi nikmat yang besar melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Berkatilah dan rahmatilah program ilmu ikhlas kor SPM pada hari ini dengan kasih sayang-Mu. Lapangkanlah hati-hati kami dengan sinaran hidayah-Mu. Agar mudah kami menerima, memahami, mengamalkan ilmu yang bakal kami terima nanti. Semoga dengan izinmu kami mampu menzahirkan potensi diri kami, bertunjangkan syariat dan redha-Mu dalam apa juga urusan kehidupan kami khususnya kepada anak-anak didik kami agar mereka cemerlang duniawi mahupun ukhrawi ya dal jalali wal ikram di kesempatan ini kami juga memohon perlindungan denganmu dari virus covid-19 ini dengan penuh kehinaan dan kehambaan jauhkanlah ya Allah penyakit ini dari kami kediaman kami ahli keluarga kami isteri dan anak-anak cucu kami guru-guru kami sahabat-sahabat kami dan seluruh manusia di dunia ini khususnya negara kami Malaysia Ya Allah, Ya Syafi, afiatkanlah mereka yang sedang diuji dengan COVID-19 ini dengan kesembuhan yang baik dan sempurna. Syahidkanlah, Ya Allah, mereka yang telah pergi menghadapmu kerana. Ya Allah, kurniakanlah juga ketabahan, kecekalan dan kekuatan semangat zahir dan batin kepada pejuang-pejuang barisan hadapan COVID-19 negara kami. Khususnya pasukan perubatan, anggota keselamatan dan sukarelawan-sukarelawan yang berkorban masa dan tenaga untuk merawat pesakit-pesakit ini dengan tabah dan sabar. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام، بسم الله الذي لا يضر مصمي شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. takabbarullah humiku kembali kepada moderator yang kita. Terima kasih. Baik, amin amin ya okay, rabbal alamin. Semoga bacaan doa itu tadi diberkati dan diberi kesembuhan kepada semua pesakit-pesakit Covid kita dan insyaallah kita berdoa bersama-sama agar pesakit Covid penyakit wabak covid-19 ini terhapus sepenuhnya di dunia ini eh? sebab banyak sangat uh, masalah yang timbul apabila pandemik ini berlaku. Okey baik, kita akan sorry. Okey baik, kita akan teruskan dengan uh, slot kita pada pagi ini sebelum tu saya panggil dahululah uh, penceramah kita Cikgu Muhammad Raimi Ibrahim. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam oh, cikgu Rizwan. Ah, Walaupun dah panggil tadi tak apa kita berlakon semula. Betul. <laughs> ini, ini ibarat <laughs> <Masuk> rakaman. Ya, <hata. laughs> yeah. masuk wataklah. Ha? Ini ibarat yeah. rakaman ni. Okey, yeah. so uh, sebelum saya serahkan uh, pentas uh, sains Nah, subjek sains kepada Cikgu Raimi, elok benarlah saya berkongsi dahulu sedikit latar belakang beliau. Dan selepas ni kalau dia nak tambah beliau, nak tambah lagi, boleh tambah lah ya. Okay, <laughs> so. <laughs> okay, baik. Uh, berkelulusan Ijazah Sajana Muda Pendidikan Sains, UPSI, uh, Tanjung Malim. Tahun bila Cikgu Raimi? Uh, saya graduat pada tahun 2009. Oh 2009 muda sikit pada saya saya 2007 2009 Wah, eh tak ada beza pun <laughs> <Yeah>. <laughs> tapi subjek yang berbeza eh okey okay. dia juga menerima master pendidikan di universiti pendidikan universiti putra malaysia uh, merupakan seorang jurulatih utama kebangsaan uh, dan subjek sains KSSM Uh, yang bawah ni semuanya uh, hipster lah. <laughs> penyampai Road to Success, SPM, Didik TV, di beliau ni berada di kaca-kaca uh, layar TV. Siapa yang melihat daripada Didik TV, yang dahulunya dikenali sebagai TV7, uh, beliau lah berada di tapak kat sana juga. Okey, dan penyampai TV pendidikan, RTM, TV OK pun disapu bersih. <laughs> Okey, uh, penerima anugerah penerima-penerima anugerah Yayasan Petronas, Pendidikan Negeri Melaka, pembentang slot inspirasi, anugerah guru cemerlang Kurikulum Negeri Melaka, JU Negeri Teknologi Hijau. Okey, saya boleh katakan wow. Okey, tidak asing lagi. Ya, yeah, tak salah lah pihak DC menjemput Cikgu Raimi untuk berkongsi dengan pelajar-pelajar kerana tenaga kepakaran dan pengalaman beliau berada di atas pentas pendidikan yang selama ini akan membawa kepada kita dalam slot khas iaitu uh, slot mata pelajaran sains kepada pelajar-pelajar untuk mengikuti uh, slot khas ini uh, dalam menjayakan peperiksaan SPM bagi tahun 2021. So uh, jangan kecewa dan jangan bersedihlah pelajar-pelajar ya kalau sebab tidak dapat bersemuka sebab kita ada medium lain iaitu secara atas talian untuk pelajar-pelajar menguasai subjek-subjek khas mereka dan terutamanya subjek sains pada pagi ini ya. Hmm. Okey. Ah, Cikgu Raimi sudah menyediakan slot uji minda spontan. Betul tak Cikgu Raimi? Betul. Kita disediakan ah. 20 hadiah istimewa daripada Microsoft Malaysia dan juga Digital Classroom. Classroom. Ah, oh, ini dia. Okey. Ah, inilah hadiah-hadiah yang bakal dimenangi oleh pelajar-pelajar. InsyaAllah. Ah, ini spontan ya. Spontan yang akan dibuat oleh Cikgu Raimi. Dan dah dibagi tahu dah. Ada 20 hadiah yang akan ditawarkan. Hadiah random. Jangan tuntut nak hadiah lain. Okey, kita sediakan face mask, tersediakan uh, ni apa ni, bag toilet kot ah uh, push back oh, push okey dan backpack kita sediakan uh, untuk perasuk ke sekolah semula nanti adalah bag yang dibawa daripada uh, penghargaan daripada pihak DC uh, untuk peserta-peserta bertuah pada pagi ini jadi mohon bersedia caranya mudah ah uh, ini nak saya nak maklumkan kepada student pelajar semua caranya mudah apabila slot uji minda dibuka uh, uh, pihak Uh, nanti pihak uh, moderator atau saya sendiri atau cikgu Raimi sendiri akan minta siapa yang nak menjawab soalan beliau uh, just tekan raise hand saja so boleh tengok di tools uh, aplikasi Teams tersebut angkat tangan so siapa yang angkat tangan dahulu akan berada di notification di atas nanti akan dibuka oleh pihak moderator atau admin untuk menjawab soalan tersebut so boleh buka mic lah okey boleh faham ni ya, semua pelajar Hmm, pelajar tak jawab. <laughs> Jadi, <laughs> kita berdua. <laughs> ya, yeah, Kita berdua lah Cikgu Raimi. <laughs> okay, <laughs> konsep kita uh, one way saja, tapi kita bersifat two way sebenarnya. Uh, melalui chatting-chatting -chat yang akan kita tengok di chat uh, teams tersebut. Jadi, pelajar-pelajar boleh komen, boleh tanyakan soalan, tak faham. Uh, so, berada di chatting tersebut. Pelajar-pelajar semua uh, berurusan lah di chatting tersebut. Jadi saya mohon sekali lagi pihak moderator atau pihak admin mohon kepada semua pelajar untuk tidak menyalahgunakan chatting tersebut. Ha, terutama sekali jangan nak carilah ID-ID PUBG kawan-kawan kita di seluruh Malaysia yang masuk dalam ni. Share-share lah konten uh, TikTok. Tu. Tolong jangan berbuat demikian kerana pemberkota pelajaran kita pada hari ini adalah subjek sains. Jadi belajarlah dengan menggunakan uh, medium atau kaedah Uh, aplikasi Microsoft Teams ni dengan sebaik yang mungkin jadi saya harap faham uh, jangan sampai kena tindakan oleh pihak technical admin guru disiplin kita ada dalam ni uh, Kan akan tak pasal-pasal nanti kena key out dan tak akan dibenarkan langsung untuk masuk dan mengikuti program kita sepanjang uh, uh, PDPR ini ya eh. uh, bukan subjek sains saja tetapi kita ada banyak lagi subjek-subjek yang akan ditawarkan kepada pelajar-pelajar semua ya eh. so harap faham dan kita dah bersedia ke cikgu Remy Uh, saya sudah bersedia. Okey, so tanpa membuang masa, saya melepaskan pentas ini kepada Cikgu Rahimi untuk membentangkan atau berkongsikan mengenai mata pelajaran Sains SPM bagi tahun 2021. Dipersilakan dan saya stop share screen sekarang. Baiklah. Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, pertama-tama sekali saya ingin uh, merakamkan ucapan penghargaan terima kasih kepada tuan moderator kita uh, Cikgu Muhammad Rizwan Mazlam okey yang bertugas sepanjang apa pada hari ini menemani Serimi ah uh, tidak juga Jok. terima kasih dia orang kata kembar dia uh, kita muka pun berkurang sama macam kembar jadi kita harap dua, dua jam ni kita sama-sama bekerjasama eh Cikgu Rizwan eh insyaallah boleh Insya boleh insyaallah uh, saya juga mengucapkan ucapan penghargaan terima kasih kepada semua barisan admin admin Digital Classroom Malaysia kerana sudi menjemput Serimi dan terima kasih juga kepada Malaysia, uh, Microsoft Education Malaysia yang mengambil inisiatif yang inisiatif yang paling baik untuk membantu uh, ke, pelajar pelajar SPM 21 ni eh, untuk sebagai persediaan mereka menghadapi uh, peperiksaan SPM pada uh, tahun ha akan datang apa March 20 2021. Jadi ini adalah satu inisiatif dan juga program yang sangat baik. InsyaAllah uh, Serimi diberikan amanah tanggungjawab ini untuk beri, menyampaikan sehabis yang baik untuk memberikan input-input input yang berguna sebagai langkah persediaan dan juga persiapan calon-calon SPM khusus di Sabit science ini untuk kita sama-sama cipta A plus untuk subjek sains ini. Okey. Jadi kalau semua orang sudah bersedia, saya yakin semua orang pun dah eager dan nak belajar sains dan nak tahu tips macam mana nak dapat A plus untuk sains. Jom Seremi akan terangkan satu persatu. Okey. Uh, sebelum itulah, uh, uh, Cikgu Ridwan, kita nak buat orang yang pertama lah yang menerima hadiah hari ini boleh? Hoi, cepat. <laughs> Okey. <Itulah>. Jangan <laughs> dengar masa lagi. Okey. Tanpa membuang masa, Siapakah pelajar atau peserta yang ingin menjawab Jadi saya dah buka untuk Syah Awal-awal dah angkat tangan eh? Okey Syah Sekejap Syah Saya bukakan uh, mic Okey dipersilakan perkenalkan diri Syah ya Dipersilakan perkenalkan diri Daripada sekolah mana Dan uh, boleh uh, Jawab menunggu soalan daripada Encik Kudai Syah di atas okay, talian Shah. sekarang Syah boleh on mic Syah menengah daripada sekolah menengah kebangsaan Bukit Baru Melaka. Okey, sekolah menengah kebangsaan Bukit Baru Melaka. Sekolah menengah kebangsaan ya, Bukit Baru Melaka. Ah, kampung. Ah, orang kampung ke <laughs> anak murid Cikgu Raimi? <laughs> Bukan anak murid. Saya <laughs> mengajar di SMK Durian Tunggal. eh. Ah, Okey, dekat itu. Okey. Okay. okay. Ah, jadi kalau Syah dah ada bersedia, Serimi ada dua soalan mudah. Okey, soalan yang pertama untuk SP, uh, soalan sains SPM. 2021 ada berapa kertas dan soalan yang kedua ada berapa soalan bagi setiap kertas tersebut ha mudah je boleh share lagi respon hmm, ada dua kertas okey betul kertas satu ada berapa soalan kertas satu ada 40 soalan okey Sektor 2 ada tiga bahagian iaitu bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Oh, okey. Bilangan soalan tahu tak? Uh, bahagian A ada empat soalan, bahagian B ada enam soalan dan bahagian C ada satu soalan wajib dan dua soalan pilih satu. Mm hmm, okey. Uh, jawapan oleh Syah Betul <laughs> Okay Syah Tahniah Okay Seorang peserta telah dapat uh, Adiah dia bercerai gerai Okay Syah uh, Syah masih di atas talian Syah uh, Ya saya uh, Sekejap eh Saya share screen kejap Sekejap eh Okay okay, okay. Wait. Uh, sebab nak share Okay Syah Dapat paparan saya sekarang uh, Dapat Okey, bagi peserta-peserta yang berjaya dapat uh, slot untuk Cikgu Raimi untuk uh, Minda, uh, uji Minda. Okey, Syah antaranya salah seorang masuk link di http gg.gg slash .gg hadiah sains nanti akan masuk ke dalam grup telegram so nyatakan di situ saya Syah uh, daripada sekolah mana sekian-sekian-sekian uh, berpendapat -ber -ber adalah uh, uh, slot yang pertama tadi untuk uh, uji minda tadi ya. Boleh Syah? Okey, terima kasih. Okey, sama. Dapatkan ni ya. Okey, so bagaimana-mana selepas pada ni, standby dengan link ini, bila dah berjaya, terus masuklah. Okey, so saya stop share screen. Okey, tahniah kepada Syah sekali lagi. Anak ah, buka lagi ke Cikgu Remy? Kita terus belajar. Kita ah, bagi itu warm up sahaja daripada kita <laughs> banyak soalan. Okey, beres. Okey, okay. kita teruskan. Baik, saya akan share skin semula. Uh, jadi uh, seperti yang Syah dah terangkan tadi dan uh, sering beranggapan, ramai murid-murid sudah pun faham dan juga uh, mengetahui berkenaan dengan um, format baharu SPM mulai 2021. Ia ini adalah silibus apa format untuk KSSM dan anda merupakan batch yang pertama, okey. Kumpulan yang pertama menggunakan format yang baru ini, okey. Uh, kalau nak dibandingkan dan ah uh, dikomparekan dengan batch yang lepas memang tidak sama. Jadi sering akan pergi sepintas lalu sering berharap mereka, anda semua dah apa sedia maklumlah berkenaan dengan uh, format yang ada ini. Okey. Jadi format baharu ini seperti yang Syah tadi daripada SMK Bukit Baru dah kata tadi, dia ada dua kertas, kertas satu dan juga kertas dua. Kertas satu ialah kertas objektif eh dan juga kertas dua ialah kertas subjektif. Okey, sering nak cepat dia. Alright, seterusnya ialah kertas satu kita ada 40 soalan objektif. Kena jawab semua. Okey. Bahagian dua pula, kita ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Okey, bahagian A kita ada empat item ataupun empat soalan. Ha, Macam Syah cakap tadi, eh? empat item itu akan membawa markah sebanyak 20 markah. Okey, bahagian B pula kita ada enam, item. Okey, dulu ada lima sahaja. Tetapi untuk batch anda, kita ada enam, ada extra lagi satu item. Supaya apa? Untuk tambah lagi banyak markah untuk bantu kita untuk lagi mudah dapat A untuk subjek sains. Sejumlahnya so, ialah 38 markah. Dan bahagian C pula ialah soalan uh, open uh, ended item maksudnya soalan terbuka, soalan essay. Okay. Okey. Soalan nombor 11. Okey, iaitu item wajib iaitu item soalan eksperimen mereka cipta ataupun mereka bentuk eksperimen. Okey, ini nanti saya akan bagi penekanan macam mana kita nak dapat skor 10 markah full mark, full swing, strike 10 markah selepas ini. Dan kita ada dua item iaitu soalan 12 dan soalan 13 murid-murid ataupun calon-calon SPM kena pilih salah satu. Ada yang cakap Seremish, hmm, saya nak jawab dua-dua boleh tak? Boleh. Tapi dengan syarat pastikan pilihan yang pertama itu diisi dan dijawab dengan sepenuh hati dah yakin betul barulah kita bawa pilihan yang kedua. Okey. Sebab yang wajib satu sahaja. Okey. Kalau jawab dua-dua macam mana? Okey. Pemirsa akan tanda dua-dua bahagian soalan 12 dan 13 tetapi kita akan pilih markah yang tertinggi. Berapa markah maksimum? Ialah 12 markah. Okey. Alright, seterusnya ialah, ok ni saya tak nak terangkan, ok uh, kertas 1 40 markah, kertas 2 80 markah, so total ni adalah sebanyak 120 markah. So, murid punya peratus macam mana kita kira, ok, kita tambahkan kertas 1, tambahkan kertas 2, ok, perkan dengan 120, jadi darabkan dengan 8. 100. Okey itu kita akan dapat kita punya peratus. Okey. Baiklah, berapakah masa yang ditetapkan? Okey, masa tidak berubah. Sama juga macam batch-batch yang lepas. Okey, walaupun sebelum ini mereka jawab 50 soalan, masanya adalah 1 jam 15 minit. Tetapi batch anda ini Haa. Kementerian Perikan Malaysia sayang lebih. ah ha, Maksud saya kata nak bagi peluang untuk dapat A. Okey. Empat puluh soalan atau empat puluh markah ini masa yang sama satu jam lima belas minit. Okey. Alright. Tapi ada justifikasinya lah. Okey. Haa. Kementerian Perikan Malaysia dan juga Lembaga Malaysia ada buat penambahan dari segi bilangan item kebat. Okey, kebak ni orang beranggapan macam kemarin berfikir aras tinggi ataupun higher order thinking skills. Uh, walaupun kita nampak macam, ui, canggihnya bunyi dia kebat hot tapi sebenarnya dia adalah yang dekat dengan murid okey yang kita lakukan setiap hari kita di sekeliling kita yang kita nampak yang kita tengok dalam berita yang kita tengok dekat dalam Facebook Instagram so dia yang rapat dengan kehidupan seharian kita so sebenarnya walaupun dia tinggikan ars aplikasi dan juga analisis tetapi sebenarnya mudah untuk calon dapat markah penuh okey dan kertas 2 masa yang sama juga tetapi 2 jam 30 minit sama tidak berubah okey seterusnya ialah okey uh, ramai yang kata um, senang ke soalan sains ni boleh ke dapat A murid-murid sekalian yang sedang menonton e 2021. Okey, sebenarnya ialah lembaga perlembagaan Malaysia dia tidak kejam, Kementerian Kementerian Malaysia pun tidak kejam. Kenapa? Sebab, okey, saya nak terangkan ini semua. Saya nak terangkan macam mana uh, lembaga perlembagaan Malaysia membina item atau membina soalan SPM anda yang anda akan menduduki pada Mac 2021. Okey, tengok aras kesukaran. Okey, aras kesukaran ialah. 5 nisbah 3 nisbah 2. Okey, iaitu R nisbah S nisbah T. R tu apa? R itu ialah R tu ialah rendah, aras rendah. S sederhana. T ialah tinggi. Murid-murid sekalian, seruni nak bocorkan rahsia. Ya. Daripada 40 soalan objektif itu, 5 Okey, 5 per 10 atau bersamaan dengan 50 peratus. Okey, atau bersamaan dengan 20 soalan. 20 soalan adalah aras rendah. Maknanya ialah selemah-lemah iman. Kalau awak belajar, baca buku, awak boleh dapat 20 per 40. Selemah-lemah iman. Ah, saya kata. Okey, jadi kalau... Ketah dua pula. Macam mana dia buat eh? Dia buat sama juga. 5, nisbah 3, nisbah 2. Jadi 5 ini apa? Aras rendah. 5 per berapa? 5 per 10. Besar mana apa? 50%. So, kertas 2 kan kita ada 80 markah. So, 5% daripada 80 ialah 40 markah. So murid-murid 20 tambah 40 ialah 60 markah bahagi dengan 120 murid-murid boleh dapat 50% markah kalau murid jawab soalan yang senang je semua. 50% itu dah bersamaan dengan C dah murid-murid. Dia dapat grade C Kredit melayakkan murid-murid untuk menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi Masuk ke universiti, masuk dekat college, masuk dekat polytechnic, premier polytechnic dan sebagainya Dah melayakkan anda untuk masuk Kalau lah dapat jawab soalan rendah je Yang soalan senang je Dah dapat C dah Okay, dah dapat C Tetapi kalau murid-murid bagi usaha yang lebih padu Yang lebih mantap dapatlah dapatlah jawab arah sederhana dapatlah arah sederhana murid-murid dah dapat sekurang-kurangnya A minus sekurang-kurangnya A minus jadi hari ini Seremi ceritakan format baru ini supaya Seremi nak kita ubah persepsi kita ubah kita punya sudut pemikiran kita yang subjek sains ini memang mudah untuk lulus dapat C lah tak nak lulus dapat C dan sebenarnya kalau awak bagi usaha yang lebih keras sikit, yang lebih padu, lebih mantap, anda boleh dapat sekurang-kurangnya A minus. Okey? Kalau anda pandai, lagi usaha mesti dapat A A plus. Okey? Dan kedua-dua kertas satu dan kedua-dua ni boleh menggunakan kalkulator saintifik. Okey. So, streaming tak terang nak teranglah ini semua ni. Uh, uh, ini adalah format-format yang baru sajalah Okay, uh, nanti Seremi akan sharekan ini uh, di akhir program nanti. So, murid-murid boleh baca lah eh. Alright. So, ini adalah grup telegram Seremi. Alright, kalau boleh scan, boleh scan. Ada nak screenshot, boleh screenshot. Nanti Seremi akan sharekan slide ini dekat dalam grup telegram Seremi. Okay, baik. Cikgu Science Anda. Okay, t.me slash cikgu science Anda ataupun boleh scan QR code itu. Alright, jadi Seremi tak nak buang masa untuk menerangkan format sebab dia tak keluar dalam soal SPM pun. Okey, yang keluar asal SPM ialah bahagian uh, kertas satu. Okey. Alright, sebelum Seremi menerangkan lebih lanjut untuk kertas dua, sebab Seremi akan fokuskan untuk kertas dua hari ini. Kertas satu, tip Seremi ialah anda kena jawab seberapa banyak soalan-soalan. Okey, dekat pasaran ada banyak buku, Cikgu-cikgu awak pun memang hebat-hebat dekat Malaysia ini. Cikgu Sains Malaysia memang saya tak nafikan. Memang hebat-hebat, mereka ada macam-macam bahan mereka boleh kongsikan dekat anda. Okey, ada dalam bentuk telegram, ada yang dalam bentuk uh, uh, form. Okey, ada lah macam-macam bentuk, okey. Ada soalan dan macam-macam aplikasi boleh digunakan. Jadi, murid-murid sekalian boleh minta kepada guru dan sebenarnya guru dah bagi dekat anda banyakkan buat latihan soalan objektif, okey macam tips seremi anda kena jawab sekurang-kurangnya adalah 10 set sebelum menjelang SPM soalan sains SPM anda kena jawab sekurang-kurangnya 10 set Okay, kalau dulu 500 soalan lah. But this time, 40 kan satu set. Jadi, 400 soalan. Insya Allah kalau awak betul-betul fahamkan 400 soalan ni, ataupun 10 set ini, awak jawab betul, awak faham. Kalau awak jawab salah, awak kena tahu kenapa salah dan awak faham kenapa awak salah. Insya Allah awak boleh dapat A plus untuk sains. Jadi, ingat pasal Remy. So, Remy, kena jawab berapa set? 40 puluh set soalan. Okey. Ia ya, dah terbukti dah murid-murid serimi yang buat insyaAllah sekurang-kurangnya A- minus dalam tangan. Okey. Itu adalah kertas satu. serimi tak nak bagi penengganan terlalu banyak. Okey. Itu adalah usaha anda. Kalau anda nak A, tolong buat sekurang-kurangnya 10 set. Dapat lebih, lebih baik. Cantik orang kata kan. Cantik orang kata. Baik. Jadi kita akan teruskan dengan uh, bahagian A. Okey. Uh, bahagian B sering mungkin buat daripada sesi lain-lain uh, eh, Sebab kita nak fokuskan dekat bahagian A Dan juga bahagian C soalan eksperimen Sebab dekat sini murid-murid boleh buat strike Full mark, full swing untuk dapat markah penuh Kalau lah murid-murid dapat tahu teknik dan juga tips yang betul. Contohnya lah eh, analoginya ialah macam kita makan durian lah. Kita nak buah durian. So ada pokok, pokok durian tu ada buah. Bila buah tu jatuh, yes kita ada buah. Tetapi kita kena ada kemahiran untuk nak kopik buah durian tu. Okey, kalau ada orang, orang tak ada kemahiran, balinglah, ketuklah, okey gigitlah, okey campaklah lambunglah, buah itu tak terbuka anda takkan dapat rasa kemanisan buah durian itu. Okey, contohnya lah. Sama juga macam kita belajar untuk SPM. Awak belajar, awak baca buku, awak ada ilmu. Tapi kalau awak tak ada kemahiran, awak sukar untuk bagi jawapan yang tepat dan juga uh, uh, kehendak, nak menjawab kehendak soalan itu untuk kita dapat A+. Okey. Baiklah. Jom. Saya akan kongsikan tips tips penting untuk calon-calon SPM 2001 untuk menjawab kertas 2 bahagian A. Alright. Okay, so dekat sini kita ada ada banyak soal, apa, soal, jawab, Siapa nak jawab? Okay, macam Cikgu Ridwan cakap tadi, tuan moderator kita, awak tekan button rest and nanti Cikgu Ridwan akan pilih, Seremi akan menanyakan soalan. Okay, hadiah sangat menarik. Jom kita belajar. Okay, so ini adalah kertas dua bahagian A kita ada empat soalan di mana setiap soalan adalah berjumlah lima markah. Okey, berjumlah lima markah. Okey, so macam mana pecahan lima markah itu? Empat markah ialah kemahiran proses sains. Satu soalan, satu markah bagi mengaplikasi. Okey, so implikasi ini adalah yang baru diperkenalkan dalam format SPM 2021. Okey. Kemahiran Proses Sains ataupun selepas ini Seremi akan gunakan istilah KPS. Okey, KPS. So, KPS ni apa? Dia ialah kemahiran yang kita gunakan semasa kita menjalankan eksperimen dekat dalam makmal. Ah, saya tahu. Saya Se pun dah rindu nak buat eksperimen. Saya yakin korang pun dah rindu dah nak main bahan radas, bahan kimia semua dekat dalam makmal. Okey, nak bancuh-bancuh, nak bakar guna bahasa benda. Seronok kan? Okey, tapi tak apalah. Uh, dah kita punya keadaan macam ini, kita teruskan juga untuk kita belajar bagaimana nak ada skor untuk SPM kita. Okey, untuk kemainan proses sains ini, contohnya ialah hipotesis, membuat hubungan, mem menentukan pemboleh ubah. Ada tiga yang dimanipulasikan, yang bergerak balas ataupun yang dimalarkan. Okey, kita juga kena buat pemahatian, kena buat inference, okey, pastu kena buat uh, graf ke carta bar atau histogram, ataupun kita kena buat apa lagi? Kita kena buat definisi secara operasi. Jadi Seremi akan bagikan teknik-teknik dan tips ini untuk memudahkan anda skor full mark 20 per 20. Kalau awak dapat 20 per 20, insyaallah awak semakin menghampiri A Okey. So, tengok kat gambar. Okay. Alright. Ini ialah gambar jantung. Okay. Ini ialah gambar jantung. So, jantung ni ialah organ yang sangat penting. Jadi, setiap soalan dia ada jantung soalan dia. Iaitu maklumat yang penting. Jadi, kita kena tahu apakah jantung soalan itu supaya kita dapat menguasai dan menjawab soalan yang diberikan. So, apa jantung kepada soalan bahagian A ini? Okay, jantungnya ialah pemboleh ubah. Okey. Ah uh, Cikgu Ridwan kita pilih seorang lagi. Siapa yang nak jawab soalan Seremi? Okey. Oi, dah nak masuk dah. Baru tengah teruja. Yeah. <laughs> Ada Cikgu Raimi tapau habis. Dengan motivatornya dia tapau Mengajar dia tapau. <laughs> Okey, baik. Ah. Ya, uh, Okey, kita buka kepada pelajar yang akan uh, memperoleh soalan daripada Cikgu Raimi untuk menjawab. Uh, untuk itu saya mempersilakan Dep. Ada Dep. Untuk perkenalkan diri sekejap saya eh? allow mic. Okey Dep. DEB Dep. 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 Okay, Hi Dep. Okey, kalau Dep tak boleh Tak boleh, boleh, boleh. boleh. Ah, ah, boleh. Ah, Okey, sila perkenalkan diri daripada sekolah mana? Hello, nama saya Deborah daripada SMK Limbanak Sabah. Okey, depa ni jauhnya. Ah, <laughs> uh, Remy, Cikgu Raimi, kita bukan dapat orang semenanjung. Daripada jauh, line tu sampai. Jadi, baik, yes. Deb. <laughs> okay. Deb, dah okay. bersedia untuk berjawab, Deb? Sedia, yeah, Cikgu. Okey, okay. dipersilakan okay. Cikgu Raimi. Deb, sihat ke? Sihat, Cikgu sihat. Sihat. Ya, yeah, uh, line clear ke kat sana, Deb? Oh, clear, clear. Alhamdulillah. Okey Deb, sering nak tanya soalan mudah je sebab Deb dah bagi Deb hadiah ni. Okey, Deb nyatakan ada berapa uh, dan apakah pemboleh ubah yang ada dalam kemahiran proses sains KPS? Tiga. Okey, apa dia? Pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah bergerak balas dan pemboleh ubah dimalarkan. Hmm, ya ke Deb? Ya. Anda nak kunci jawapan ke nak tukar? Anda yakin? Uh, yakin. <laughs> yakin. <laughs> Okey, tanya dia jawapan anda betul. Okey. Ah, oh, syukur. syukur. Uh, syukur. Okey, Dep, sekali syukur. lagi, ah uh, saya tayangkan dulu eh link untuk Dep masuk ke Telegram. Ah uh, link untuk masuk ke Telegram sekejap ya. Moderator. Uh, Okey, Dep dapat Dep? Oh, belum jaga. Okey uh, tak dapat eh paparan ni gg.gg slash hadiah sains Masuk okay, ke link ni Okey ha, ambil gambar Okey dah 3, 2, 1 Okey habis <laughs> Okey Deb Terima kasih banyak-banyak Kerana bersama dengan kami Pada pagi ini terima kasih uh, Tahniah juga diucapkan Sebab berjaya mendapat uh, Hadiah khas daripada uh, Daripada pihak DC jadi sekali lagi sebelum saya serah kepada Cikgu Remy, yeah. sini ada teguran daripada Cikgu Disiplin, mohon kepada semua student jangan buka kamera okay, sebab kita tak perlukan buka kamera. Di sekolah Betul -betul. pelajar saja buka kamera untuk tengok sebab kita setakat ini sudah mencecam 439 orang menyertai pagi-pagi ini. So kalau pelajar semua buka kamera, tak. Duduk list ke berapa tak nampak lah kan Jadi dia akan mengganggu kepada rakan-rakan lain Paparan rakan-rakan lain eh Jadi boleh mohon untuk uh, uh, Apa Tutup kamera okay, Sebelum kita teruskan Baik Cikgu Raimi Teruskan dengan motivator anda ya, Agak teruja kita pada Duk, pagi Okey okay. um, terima kasih jadi betul cikgu Wan kata sebab kita uh, Gunakan atas talian Jadi kalau semua orang buka uh, internet nanti menyebabkan Apa kamera menyebabkan melukan uh, Data yang lebih besar kepada kawan-kawan kita Jadi mungkin dia akan mengganggu sesi kita dan nanti akan macam lag kan Jadi kita nak semua orang belajar dengan fokus tak nak terganggu Jadi tolonglah kita offkan kamera uh, Hanya biarkan uh, ya admin dan juga uh, moderator dan juga Seremi saja untuk berkongsi okey yang lain boleh offkan kamera dan awak fokuskan dekat pengajaran Seremi so tahniah Dep daripada Sabah okey jadi Seremi akan sambung kita jangan risau ada banyak lagi hadiah kan? lagi 18 soalan eh 18 hadiah lagi okey baiklah seperti yang Dep kata tadi kita ada tiga pembeli ubah ya. iaitu Okey, yang ini merupakan jantung kepada soalan kita. Kalau murid-murid dapat teka jantung ini, insya-Allah murid-murid senang-senang untuk dapat 20 markah full swing, full mark untuk soalan bahagian A. Okey, apa dia? Macam dia kata tadi kita ada dimanipulasikan. Okey, apa dimanipulasikan tu? Kalau kita tengok, baca soalan, atau tengok gambar yang kita ubah, yang kita ganti-gantikan. Okey, yang kita sengaja ubah, yang sengaja kita dah gantikan itu adalah dimanipulasikan. Dan selepas ini sering akan gunakan short form untuk mudahkan sebutan dan cepat. Kita gunakan adalah PM. Okey. Bukan Perdana Menteri. Bukan Private Messenger. No. Dia adalah pemboleh ubah manipulasi. Okay. It's a short form sahaja. Eh? Kemudian yang kedua ialah bergerak balas. Okey. Bergerak balas. Okey. So bergerak balas ni apa? Dia kata gerak balas. So dia balas. Balas ni is the respond. Atau bahasa Inggeris ialah responding variables. Jadi dia ialah keputusan. Ataupun dapatan. Ataupun hasil. Okay. Ataupun pemerhatian kita terhadap eksperimen kita. Itu ialah bergerak balas. Selepas ini, sering akan gunakan istilah PB. Bergerak balas. Okay. So those school that use the uh, dual language. A program DAP, uh, the, uh, PM is the MV, right? Manipulated variables and PB we call as the RV, responding variables, okay? Alright. There's the same meanings, eh? Alright. Then yang ketiga ialah dimalarkan. Bila cakap dimalarkan, maksudnya yang kekal sama, yang tidak berubah sepanjang eksperimen, okay? Yang kita, uh, buat supaya ia adil bagi kedua-dua eksperimen ataupun dua perbezaan tadi itu. Okey. Dan selepas ini, Seremi akan gunakan istilah dimalarkan ini sebagai PD. Bukan Port Reason. PD ialah pemulubah dimalarkan. Okey. In English, we call it a CV which is a constant variables. Okey. Constant variables. Okey. So, PM, PB, PD. Okey. Baik. So, untuk menulis pemboleh ubah, dia ada teknik dan juga kemahiran dia murid-murid sekalian. Kita tidak boleh gunakan bahan dan radar semata-mata dan kita mesti tulis parameter. So, what is the parameter? Parameter ni lebih mudah kepada, kita boleh kata dia kata keadaan dia ataupun unit ukuran dia. Contoh, kalau kita tengok gambar ini adalah spring. Kalau murid kata spring saja salah murid-murid. Kena tambah parameter dekat depan. Apa parameter dia? Contohnya panjang spring. The parameter. Panjang ni adalah parameter. Mesti ada. Ketebalan spring. Jenis spring. So all this we call the parameter. So kalau kita punya uh, bahan yang rada saja, tidak boleh dinyatakan sebagai jawapan untuk pemboleh ubah. Okey, kecuali macam suhu lah. Kalau macam suhu, okey, macam suhu, dia memang... Um, dia memang uh, satu unit parameter dia unit ukuran so okey cakap suhu pun dah ber betul tapi kadang kita cakap suhu persekitaran suhu uh, larutan okey alright itu contoh dia lah kalau tak suhu pun dah betul okey tengok contoh yang kedua eh Okey, tengok contoh yang kedua. Alright, kita tengok gambar tersebut. Kita ada cepet antibiotik, kita ada agar nutrient, kita ada koloni bakteria. Okey, so apa contoh pembeli ubah yang kita boleh bagi ialah isi padu agar-agar. Kalau cakap agar-agar je, salah. Tapi kalau tambah parameter, isi padu agar-agar betul. Okey, saiz koloni. Okey, diameter koloni. Jenis antibiotik. Okey. Uh, cikgu kalau jawab keadaan sebagai parameter boleh ke? Uh, boleh ada setengah soalan yang kita boleh jawabkan keadaan. Contohnya adalah keadaan bubur nutrien. Okey, contohnya selepas ini, orang kita ada bubur bubur nutrien kan? kan? ataupun uh bubur, uh, bubur nutrien lah. So kita boleh keadaan bubur nutrien boleh diterima. Okey. Kalau awak cakap bubur nutrien saja salah. Eh, fasih tidak boleh. So kena letak isi Uh, keadaan bubur nutrien, kekeruhan bubur nutrien. So apa yang sering nak sampaikan kat sini ialah murid-murid buka minda kita mesti ada perkataan parameter kat depan jawapan kita. Okay, I have, I, I hope you can get my concern. Okay, now awak tengok ini adalah contoh-contoh yang biasa. Keluar dalam soalan SGPM yang biasa. Uh, boleh screenshot sekarang. Zaz Simpan. Okey. Murid-murid kita ni, kalau dia nampak cecair dia, dia macam confuse sikit. Ha, mulalah dia kata, jisim cecair. It's a kurang tepat, murid-murid. It's not the best answer. Jadi kalau cecair, depan dia mestilah isi padu. Cecair. Isi padu larutan. Isi padu AC. Eh, isi. isi padu alkali. Macam tu. Okay. Alright. So kalau cecair biasanya adalah isi padu. Sama juga dengan gas. Biasanya ialah isi padu. Okey. Alright, kalau ada gelembung-gelembung udara, barulah kita tuliskan macam gelembung-gelembung gas. gas it macam tu, okay? So, ingat pesan serimi, mesti ada parameter, bahan radas akan ditolak kalau tanpa parameter. Okay. Seterusnya, ini adalah tips bagaimana kita nak dapat jantung soalan dengan mudah supaya selepas ini Serimi akan terangkan berkenaan dengan hipotesis, saya akan terangkan pasal pemahatian, hubungan dan sebagainya. Semua itu ada kaitan dengan pemboleh ubah. Semua ada kaitan dengan PM dan juga PB, MV dan juga RV. Jadi, murid-murid yang ambil sains SPM 2021, bukakan mata, jengkalkan mata. Tengok ada berapa cara untuk kita bantu awak dapat markah penuh. Ada empat dekat soalan awak, dia boleh keluar sama ada graf, gambar rajah, jadual ataupun penyataan soalan. Ha, ada empat cara. Okay. So, bila kita dapat kertas soalan nanti, jangan gelojoh, jangan gopoh gapah. Relax, cool, macho, cun, kontrol cun. Buka satu muka surat, tengok muka belakang. Okay. Kadang-kadang dia letak graf dekat belakang. Kadang-kadang dia letak jadual dekat belakang. Okay. So, itu semua akan membantu kita untuk dapatkan jawapan yang tepat. Okay. So, kita pergi satu persatu. Macam mana nak dapat jantung soalan kita? Okay. Yang pertama ialah menggunakan graf. Okay. Yang pertama menggunakan graf. Okay. So, macam mana nak gunakan graf ini? Kita ada paksi Y dan juga paksi, paksi X. Okay. Paksi Y. So, This is paksi Y Okay Awak tengok dia punya Paksi dia Menegak ke atas eh uh, Mencancang ke atas So dia ada satu uh, Garisan tegak eh Mendadak atau mencancang macam tu Okay Murid-murid sekalian Okay Murid-murid sekalian Itu panjang kan Murid tambah B dekat sini Ah, Nampak? Nampak? B kan So B tu apa? B tu ingat PB Pemboleh ubah bergerak balas So, kita akan dapat Itu, oh pecah Pecah rahsia pula Okay, kita akan dapat Isi padu gas ialah PB kita Okay Alright Seterusnya Okay Part C X pula Okay Kita biasa tengok cerita Melayu kan Alright, tengok cerita Melayu Tiba-tiba je dekat mesin tu orang sakit Titit, Titit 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 tit, tit. At... Apa jadi orang tu? mati. Jadi dia adalah paksi X. So kita nampak banyak alunan-alunan tu. So dia macam huruf M. Macam huruf M. So dia menggambarkan apa? Dia menggambarkan PM. PM tu apa? Pemulihan manipulasi. Jawapan-jawapan ni -jawapan alama masa. Jadi senang daripada graf itu dapat jantung dah. So from this graph nanti kita boleh jawab pematian, kita boleh jawab inferen, kita boleh jawab hipotesis, kita boleh jawab hubungan, kita boleh buat definisi operasi. Ia sangat membantu kita. Okay. Baik. Tengok gambar yang kedua. Okay. Gambar yang kedua ini uh, dia ialah gambar raja. Berdasarkan gambar raja. Kalau dia bagi dua gambar ajar, macam kita sekolah sekolah rendah dulu, cikgu selalu suruh kita, okey, bulatkan benda yang berbeza. Okey. Kenapa kita diajak untuk cari benda yang berbeza ni? Supaya kita nak melatih kita buat pemahatian. Okey. Dalam sains, kita kena buat pemahatian dengan tepat. Jadi, kita pun tenung gambar tu. Tengok betul-betul. Apalah yang berbeza? Okey. So, kalau berbeza, bulatkan sayang. Bulatkan. So tengok satu gunakan asid sulfuric, satu menggunakan larutan gula. Tengok jarum pula. Satu jarum terpesong, satu jarum tak terpesong, dekat kosong juga. Okey. Jadi kalau gambar raja, boleh-boleh bulatkan ke, petakkan ke benda yang berbeza, gariskan kalau benda yang sama. Contohnya adalah magnesium, magnesium sama kan? So gariskan magni, magnesium. Okey. So daripada sini kita dapat tahu apa yang berbeza asid sulfurik cair dengan larutan gula dan juga pesongan jarum. So mana yang datang dulu? Pesongan jarum terpesong ke yang menyebabkan asid sulfurik terbentuk ataupun kita buat asid sulfurik dengan larutan gula baru jarum terpesong akan terbentuk. Okey, yang buat dulu ialah asid sulfurik dengan larutan gula. So ini ialah yang kita ubah-ubahkan dalam eksperimen. So ini ialah kita punya PM Okey, apakah keputusan dia? Apakah hasil dia? Yang hasilnya ialah kita punya pesongan jarum voltmeter ataupun ialah bacaan voltmeter. Okey, kalau tulis voltmeter je salah. Ingat tak sering kata tadi? Mesti ada parameter dia iaitu bacaan voltmeter. Pesongan jarum voltmeter pun betul. Eh? Okey, dua cara dah dapat dah jantung dia. Jantung kita cara jantung cara yang ketiga untuk dapatkan jantung kita ialah berdasarkan jadual. Okey, jadual ada dua bentuk sama ada dia baca ke bawah atau dia baca secara melintang. Kalau dia baca ke bawah, kotak yang pertama ni ialah PM, kotak yang kedua ialah PB. Kalau dia baca secara melintang, kotak yang atas ialah PM, kotak yang bawah ialah PB. Okey. Dan yang keempat ialah berdasarkan pernyataan soalan. Murid-murid screenshot now, screenshot now, screenshot now. Okey, penting. Sebab pernyataan soalan kadang-kadang juga akan membantu kita untuk mendapatkan kita punya PM dan juga PB. MV and RV. Okey, contoh yang pertama. Untuk mengkaji atau menyiasat. Murid-murid, kod perkataan mengkaji atau menyiasat. Kalau dia kata mengkaji dengan menyiasat, yang depan dia ialah PB, yang belakang dia ialah PM. Seremi ulang sekali. Eh ni rahsia eh. Jangan bagi tahu macik-macik awak eh. Ah, dorang dah dah terlepas tak tahu. Korang ni kena gunakan ilmu ni untuk jawab SPM buktikan dekat macik-macik korang kau dapat A eh. Ah, macik-macik ke jeng -jeng -jeng ke, cik-cik beda ke, cik senah ke, jangan bagi tahu. Ni rahsia yang join kelas ikhlas sahaja untuk hari ini. Okey. So yang dekat depan ialah PB, yang belakang ialah PM. Contoh ayat dia ialah untuk mengkaji. Oh, mengkaji. Ingat balik, mengkaji. Sering kata mengkaji. Depan ialah PB, belakang ialah PM. Dia kata, eksperimen bla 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 ialah untuk mengkaji ke elektrik bagi logam dan bukan logam. Murid-murid sekalian, yang kat depan ialah PB. Ke elektrik tu ialah PB. Yang belakang dia tu, logam dan bukan logam tu ialah PM. Ya Allah, ya Tuhanku. Senangnya soalan saya ni dah bagi tips dah. Sama ada awak tahu ke tak tahu je. Jadi hari ini kena tahu. Okay. Dan tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua awak tengok. Dia kata untuk mengkaji kesan. Keyword dia adalah mengkaji kesan. Kalau dia kata mengkaji kesan. Okay. Ayat dia adalah untuk mengkaji kesan PM ke atas PB. Maknanya PM dekat depan, PB dekat belakang. Okey, contoh ayat soalan SPM. Eksperimen bla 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 ialah untuk mengkaji kesan. Yes. Seremi dah cakap tips saya tu dah. Dia lagi hack dah itu. Kesan. Kesan. Depan ialah apa? PM. So kepekatan antibiotik ialah kita punya PM. Terhadap pertumbuhan bakteria ini ialah kita punya PPB. Senang tak? Kalau senang type dekat chat. Senang. Uruk besar. Ada tak? Kalau senang, type senang. Seri minit tengok. Faham tak? Okey. Orang yang pertama, Raul. Alia. Okay. Amin. Amaih, senang. Oh, senang. yes. Jadi kita ada empat hack, empat tips untuk dapatkan kita punya jantung. Ah, bagus. Semua dapat menaip dengan laju. Senang. Ada yang senang. Ah, InsyaAllah. Itu mesti boleh dapat. A untuk, bukan A, A plus untuk study science SPM. Okey, baik. Jadi, kita dah bersedia ke nak buat, buat uh, uji minda ni? Kita nak ada quiz. Okey, uh, Cikgu Wan, kita pilih tiga orang murid lah. Kita oh, terus nak buat, uh, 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 sorry, empat orang terus kita buat. Okey, baik. Hmm. Uh, boleh siapa nak menjawab? Uh, boleh raise hand, angkat tangan. So, saya akan pilih pelajar-pelajar uh, yang berjaya dapat attention daripada moderator ya. Yeah. Yes. Yeah. Okey. Kita ada hajat istimewa ni. Come on. <laughs> Okey, yang pertama sekali, Kontak <coughs> Kerdau. Dipersilakan Kontak Kerdau. Anda terpilih untuk uh, menjawab soalan. Okey, saya dah buka mic. Kontak Kerdau. Assalamualaikum Kontak Kerdau. Oi, canggihnya nama budak-budak zaman sekarang ni Itulah, dia main letak betul, betul. je ke <laughs> Okey, silakan perkenalkan diri dan daripada sekolah mana, negeri mana Silakan Saya, nama saya Ahmad Yatin Ya yeah. Saya daripada uh, sekolah tahfiz kat Pahang Okey, sekolah menengah tahfiz oh, Mana, oh, Pahang tahu. di mana? Pahang kat Temeluh Temeluh di mana? Temeluh kat Kedau <laughs> Okey, sebab saya asal Pahang. Saya mengajar oh, di Pahang. Oh, patutlah namanya Kedau. <laughs> ah, okey. Okey, terima kasih. Dipersilakan Cikgu Raimi untuk memberi soalan kepada adik kita pada pagi ini. Okey, Ahmad sihat tak? Alhamdulillah sihat. Okey, Ahmad. Jom kita tengok soalan yang pertama. Selain ini tadi kata nak cari pembuli ubah, kita ada dimanipulasikan dan bergerak balas kan? Okey, kalau berdasarkan gambar, kita kena cari perbezaan dia pada gambar tersebut. Okey, tengok pada skrin anda, kita ada tabung uji P, tabung uji Q, tabung uji R dan juga tabung uji S. Okey, dekat P tu kita ada penyumbat kapas, PQR tu ada penyumbat kapas, ada tabung uji steril, ada bubur nutrien, ada bakteria. Empat-empat tu semua sama. Yang bezanya adalah disimpan dalam peti sejuk, disimpan dalam suhu bilik, disimpan pada suhu 35 darjah Celsius, disimpan pada suhu 60 darjah Celsius. Boleh tak amat bagi saya apakah kita punya PM dengan PB? Dua je senang. Yang manipulasi dan yang bergerak balas. Bila, uh, yang di uh, pemboleh ubah di di manipulasi Apa hmm. yang kita ubah-ubahkan Ahmad? Cuba Ahmad tengok. Uh, sering ni cakap tadi, P tu oh. disimpan dalam peti sejuk Q tu suhu bilik uh, R tu suhu 35 darjah Celsius dan juga S suhu 60 darjah Celsius suhu bila balik ya? suhu, okey tengok jawapan Ahmad betul tak lepas ni okey, apa yang bergerak balas Ahmad uh, bubur nutrien bubur nutrien, kenapa dengan bubur tu, kalau bubur tu kita simpan lama-lama dekat atas meja ada bakteria apa jadi kat And bubur tu amat Kesan bubur bakteri akan bertukar berkurang berkurang eh ah, berkurang kita betul, tak lupa kita tidak akan tengok berubah, apa berubah. biasanya kita tengok apa Ah uh, apa Kesan bubur akan berubah Okay, alright. Kejap, kita tengok jawapan Ahmad betul ke tak? So, jawapan yang pertama ialah di mana ialah suhu. Betul. Tahniah Ahmad. Dan yang mana balas kita ada tiga jawapan Ahmad. Contohnya ialah keadaan bubur. Kekeruhan bubur. So, kalau bubur tu dah basi, kalau ada banyak bakteria yang bertumbuh dengan cepat, jadi dia akan keruh kalau keruh itu menggambarkan bahawa bubur nyucun itu dah rosak disebabkan oleh apa? Pertumbuhan bakteria dengan cepat. Dan yang ketiga, ia menggambarkan pertumbuhan bakteria. So, tahniah Ahmad. Tahniah Ahmad. Okay. Ahmad? Okay. Oh, Ahmad? Yeah. Yeah, uh, yeah. Dap, dapat tak link untuk hadiah? Dap dapat, dapat. Dapat okay. dah. Okay, terus itu masuk. hadiah sains. Okay. Yes. Terus masuk link tersebut ke telegram. Nyatakan nama, nama sekolah dan hadiah yang ketiga eh. Okey, okay. so tiga orang telah kita berikan. Okey, okay, terima kasih dan tahniah kepada Ahmad. Okey, okay. okay, sama-sama. Okey, <laughs> baik. baik kita pergi ke yang keempat eh. Okay, Okey, kejap. Saya bagi sikit lagi. Okay. dan pemula dimalarkan ialah benda yang sama. Murid-murid, Seremi nak bagi satu lagi tips. Kalau eksperimen tu berkaitan, berkaitan dengan bakteria lah. Tak kira soalan nombor satu ke, soalan nombor dua ke, soalan nombor tiga ataupun soalan eksperimen yang sepuluh markah. Kalau dia kata formula dimalarkan, kalau berkenaan dengan bakteria je, jawapan dia ialah mesti jenis bakteria. D is definitely the answers. D is, is definitely the answers. Satu yes. markah, confirm. Okey. Okay. Ataupun ada jawapan lain lah. Contohnya, isi padu bubur nutrient. Okey, boleh juga diterima sebagai jawapan. Okey, Cik Cik Ridwan, kita pilih okay. lagi seorang lagi. Uh, senang sebenarnya sains ni, tapi kenapa lah saya tak ambil sains? Iyalah, Cik Ridwan, Cik kalau Cik Ridwan boleh pusing apa, <laughs> Ridwan baik masa mesti dapat A+. Ah, uh, tapi sebab tak ambil sains, sebab ambil kimia bahaya MAT, <laughs> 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 itu tak ambil sains jadi agak rugi. Okey, uh, lah tak boleh kan. Uh. Okey, seterusnya Ainun Farihah. Ainun Farihah dipersilakan. Saya buka mic anda. Seri perkenalkan diri nama daripada sekolah mana dan negeri mana. Dipersilakan Ainun Farihah. Ya, Ainun. Assalamualaikum Ainun. Waalaikumsalam. Okey. Perkenalkan nama daripada negeri mana dan daripada sekolah mana. Untuk Cikgu nama, Daimi tahu. Nama saya Ainun Farihah. Bikisya ini daripada negeri Perak. Sekolah Mahat Al-Hilak Asyarif. Al Alhamdulillah ramai sekolah-sekolah agama -sekolah masuk hari ini ya Jadi terima kasih, ha. terima kasih. Ting Kita sampai ke dia orang sana Okey dipersilakan juga Kuremi Okey Ainun Fariha apa khabar sihat? Alhamdulillah sihat Alhamdulillah okey kita kena jaga kesihatan kita Kita kena stay safe eh Alright so kita jaga kita Soalan untuk Ainun Fariha Ialah kita nak cari pemuli ubah Berdasarkan kita punya jadual Okey, Ainun ada dua jadual dekat sini Ainun. Okey, yang atas tu adalah jenis paku dan juga keadaan paku, lapisan perang terbentuk pada paku, tiada perubahan. Okey Ainun, boleh tak tentukan saya mana satu kita punya PM, mana satu kita punya PB? Uh, PB keadaan paku. PB adalah keadaan paku. PM? Jenis paku. Jenis paku. Ya Allah. Betul lah Ainun. Tahniah. Senang kan? Mm. Okey, tengok mm. yang tapi tak dapat ajar lagi. Baru dapat sekarang. <laughs> Okey, dah dapat. Alah. Tengok jawab yang bawah pula Ainun. Okey, okay. kita ada atas dan bawah. Atas ialah ketinggian pelajar, yang kotak bawah ialah bilangan pelajar. Tentukan PM dengan PB Ainun. PM ketinggian pelajar, PB mm -hmm. bilangan pelajar. Ya Allah, bijaknya Ainun Fariha. Tahniah, jawapan betul. Ha. Bakal, bakal A, bakal A. A plus. A plus. Oh, A dah. A plus. Okey, tambah satu okay. lagi. Okey. Uh, tahniah kepada Ainul eh. Uh, dapat link tak Ainul? Ainul Fariha. Okey, boleh tengok dekat skrin. GG.GG. Uh, uh, Right. Slash hadiah sains eh. okay. Ah, uh, orang lain tidak dibenarkan masuk ya. Ha, Jangan pada pandai terkali. kali. Admin kita akan buat uh, ni eh. Checklist siapa yang jawab saja eh. Okay. Yeah. okay. Baik. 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 Dipersilakan pula yang seterusnya. Uh, ada nak terang apa-apa Encik -apa, Guraimi? Oh, Sebelum tak ada kita teruskan, masuk. teruskan Teruskan eh. Okay. Baik. Seterusnya Uh, oh tadi ada maknanya dia dah turunkan tangan balik. <laughs> Jadi dipersilakan uh, Wan Nur Atirah. Wan Nur Atirah, saya alu-mike Wan Nur Atirah Bashirah. Assalamualaikum. Wan Nur Atirah Bashirah. Atirah, ada ke tu? Jangan malu-malu. Ya, saya. Ah, ada. perkenalkan. Okey, dah masuk atas talian kita. Dipersilakan sebut nama daripada sekolah mana, negeri mana. Silakan. Ah, Assalamualaikum. Nama saya Wanur Atira Basira binti Mak Kamil. Saya dari sekolah agama mendengar Bagan terap Selangor. Alhamdulillah, hmm. daripada Selangor kita ada peserta. Hmm. Eh. Okey, hmm. silakan Encik Goraimi. Okey, Wan Atira daripada Selangor pula. Okey. Sekarang ni Seri nak, nak awak nyatakan pembolehubah pem, uh, PM dan juga PB berdasarkan dua graf ini. Okey. Graf yang sebelah kiri awak. Okey. Alright, yang pada paksi awak ialah suhu kat sini. Paksi X ialah masa. Boleh tak Wan Atira terangkan mana satu ialah PM, mana satu ialah PB? Ah, uh, PB adalah suhu. Okay. PM adalah masa. Okey, betul. Jawapan yang tepat. Okey, baru dapat separuh hadiah. Kalau dapat beg, kita potong dua. Okey, <laughs> nak, nak dapat beg penuh, <laughs> kena <laughs> jawab soalan yang kedua. Okey, gambar yang sebelah kanan ni, yang ada di dalam pasiwan, kita ada bilangan murid. Dan pasi X, kita ada jisim murid. Apa jawapan dia? Mana PM, mana BB? PB? PB adalah bilangan murid dan PM ialah jisim murid. Alright betul Tahniah Okay Tahniah Okay uh, Adik Atira yeah. uh, Dapat link untuk ke Tuntut hadiah Dapat cikgu uh, Okay terima kasih Atira Alhamdulillah Okay, Alhamdulillah. okay cikgu okay. Kita buat satu lagi Satu lagi eh Okay yeah. Yang seterusnya Saya pilih atas nama M Emira Dania. Emira Dania di atas talian sekarang saya low mic. So Emira Dania, assalamualaikum. Amira Dania, assalamualaikum. Amira Dania, assalamualaikum. Amira Dania. Hmm. Kalau salah pun tak apa, jangan risau. Tak boleh. Ah, boleh dah. Dengar dah tu. Tak boleh, tak boleh. <laughs> ah, sorry okay. dengar. Okey dah dengar. Okey, dipersilakan perkenalkan diri, nama, dari sekolah mana dan negeri mana untuk kita rekodkan. Ah, <laughs> ah nama saya Puteri Nur Dania Amira dari SNK Darul Islam dari Selangor. Okey, daripada Selangor juga berjaya menembusi talian kita. Seterusnya. Oh, okey. Alright, kalau Amira em dah bersedia, okey, Sri nak awak baca pernyataan yang diberikan ini. Okay, Raja menunjukkan eksperimen untuk membandingkan kecergasan tindak balas logam L dan juga logam M Dengan asid hidroklorik cair Okey, saya so ini bantu lagi Okey, apa yang berbeza dekat dalam uh, ayat ini? Apa yang kita gunakan benda yang berbeza-beza? Amira uh, Logam M dan logam N Okey, betul Apakah keputusan yang kita tengok? Apa hasil yang kita tengok? Haa... Uh, Tindak balas logam Okey, uh, tindak balas logam tu ialah uh, tak ada parameter Apa parameter dia kat depan? Uh, kecegasan Kecegasan, tindak balas logam, pandai Emira eh, Okey, apa yang kena sama dekat dalam eksperimen ni? Kedua-dua dekat logam L kena sama, dekat logam M kena sama, apa dia? AC hydrochloric okay. Alright, AC hydrochloric Okey, itu ialah kita dah faham daripada soalan tersebut So pada soalan ini barulah kita dapat tentukan kita punya PM, PB dan juga PD. Okey Emira, agak-agak PM kita apa? Jenis logam. Jenis logam tepat sekali. Apa kita punya PB? Kesegasan tindak balas logam. Ya Allah, copy paste dia dekat soalan. PD kita apa? Isi padu, isi halkan cair. Sebab dia adalah cecair, so tambah dia adalah isi padu, isi adu kecair. Tahniah Amira. Okey betul lah Cik Guan Okey tanya Wei. Mau pau pula soalan mudah sangat ke bagi ya Allah uh, <laughs> bagi yang hot dia. SPM tau cikgu Wan ni soalan SPM. Aduh. Tengok dah, dah ada seorang lagi calon A+. Okey terima kasih uh, Amira Dania. Amira Dania dan talian lagi. Amira Dania? Saya. Ah, okey, dah dapat link untuk tuntut Nadia? Ah, okey, terima kasih. Hantar ke sana nama penuh nama sekolah. Hantar di sana untuk pengesahan. Okey. Okay. Terima kasih Amira Dania. Dania. Sekali lagi kita ucapkan. Terima kasih. Okey, kita ada lagi hadiah selepas ini. Kita akan sambung belajar. Okey. okay. Ha, sebelum tu, Cikgu Cik Raimi. Ah, ya, yes, saya. Yes, yes. Minta peserta turunkan tangan semua <laughs> sebab ha, ha, saya tak nak okay. baca dah. Alright, rest, uh, uh, je, okay, rest down. rise down. Jangan angkat tangannya. Serimi serimi seri mesti selepas ini. Ah, uh, uh, lengah-lengah tangan, Bau ketiak tu. Okey, tolong tolong kata. Ni baguslah apa macam mission ni. Diorang sangat excited walaupun belajar secara online ya, kan. Betul, betul. Uh, di, dalam didik TV tak ada. Eh? <laughs> didik tak <cakap> ada dengan screen <laughs> je lah. Ya, <laughs> <laughs> yeah, betul. Okey, teruskan cikgu Raimi kita pergi ke topik yang seterusnya. Dah teruja sangat pelajar, -pelajar kita sekarang. Okey, terima yeah, kasih di okey. Alright, murid-murid sekalian, okey. Uh, seri Serimi nak bagi satu lagi rahsia. Ha, jangan bagi tahu orang lain, jangan bagi cik bedah ke cik senah ke jangan bagi tahu. Dalam soalan SPM semasa kita nak bagi apa nak beri penandaan kepada murid sama ada jawapan betul atau salah, memang jawapan paling tepat ialah jenis logam. This is a, the correct answer, satu markah. Tetapi murid-murid, kalau murid-murid tu macam ish, jenis ke? Uh, isi padu logam ke? Uh, GSM ke macam keliru kan? Murid-murid boleh tulis sahaja. Logam L dan dan. Mesti ada dan. Dan logam M dekat jawapan. Pun juga dapat satu lagi markah. Okay? Alright. Itu je. Memang sangat mudah. Okay. So, bila kita tahu pembeli ubah, manipulasi, bergerak balas dan juga dimalarkan, kita akan upgrade lagi knowledge kita. Teknik kita hari ini ialah macam mana nak score soalan hipotesis. Ah, okay. Macam mana kita dapat teknik yang tepat untuk buat hipotesis untuk markah yang penuh? Okey. Jadi, kita kena tahu maksud hipotesis dulu. Okey. Kalau kita sampai kat universiti pun, kalau kita punya doktor ke pensyarah ataupun profesor tanya apa itu hipotesis, murid-murid yang belajar dekat sekolah dah tahu dah. Saya prof, saya doktor. Hipotesis ialah apa? Dia ialah hubungan antara PM dan PV. Or the relationship between the MV and the RV. Okey, hubungan antara manipulasi dengan pemboleh ubah bergerak balas. Okey, selalunya untuk buat hipotesis ni murid-murid, okay, buka mata, buka minda, kena tahu dua skill ini. Kalau soalan kata hipotesis je, kena fikir. Nak guna yang ini ke, nak guna yang ini. Okey, yang ini yang pertama ialah perkadaran. Yang ini kedua ialah perbandingan. Okey, ada dua cara. Sama ada perkadaran atau perbandingan. So, murid-murid bila dapat soalan tu nanti, kena fikir. Oh, ini perkadaran, ini perbandingan. Okey, sering saya akan tunjukkan dan mudahkan untuk kita dapat jawapan yang betul. Kalau perkadaran, kebiasaannya, kebiasaannya kita gunakan suhu, masa, jarak, jisim. Okey, biasanya kalau perkadaran ni ialah benda yang kita boleh ukur. Okey, yang kita boleh ukur, okey. Uh, suhu, masa, jarak, jisim. Kita gunakan perkadaran. So, contoh nak jawab kalau gunakan kaedah perkadaran ada dua. Iaitu semakin apa PM. Okey, yang kosong ni sering disebut sebagai apa dulu. Okey, nanti dulu. Semakin apa PM, koma. Bawah dia ayat yang kedua, semakin apa PB. PB, titik. Macam tu. Boleh? Alright. Ataupun ada cikgu juga, ataupun ada murid yang biasa gunakan, jika maka. So, jika PM apa, koma, maka PB apa, titik. Di zone apa juga, apa, apa. Alright. Murid-murid yang sedang menonton ikhlas 2021. Okay. Yang apa tu nak isi apa? Okay. Dua perkataan sahaja yang serimi benarkan. Tolong. Seri ini benarkan ada berapa perkataan? Dua sahaja. Jangan guna selain dia periksa perkataan ini. Seri ini tak nak dengar, tak nak tengok. Dua sahaja. Iaitu bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. Dua sahaja. Okey. Tak naklah meningkatlah. Tak naklah uh, menurun. Tak naklah uh, menaik. Tak naklah uh, berkurang. Tak, apa? Berkurang nak? Uh, tak naklah menurun. Uh, tak nak. Srimen nak dua perkataan saja yang awak gunakan sampailah ke dalam dewan perbahasan 2021 nanti bertambah atau berkurang. Contoh, semakin bertambah PM, koma, semakin bertambah PB titik contoh atau semakin bertambah PM, koma, semakin berkurang PB koma titik. That's the answers yang kita nak. Alright, jangan tukar lain. Faham eh? Alright. Cara yang kedua ialah secara perbandingan. Kalau perbandingan ini sebenarnya kita macam awak belajar sorry belajar bahasa Melayu kena buat perbandingan. Contohnya ialah uh, Cikgu Ridwan moderator kita uh, dengan Seremi. Okey siapa yang kacak? Siapa lebih kacak? Cikgu Ridwan lah kan? Jadi Cikgu Ridwan lebih kacak daripada Seremi. Okey, itu adalah ayat perbandingan. So boleh juga buat ayat hipotesis macam tu. Okey. Tetapi Seremi ada formula dia. Macam mana nak bantu kita nak buat mudah buat ayat? boleh letak PB dekat depan PB dekat kepala dia PB pada rajah 1 lebih apa daripada rajah 2 mesti ada perkataan lebih ini sebab dia nak menunjukkan kepada apa perbandingan tak boleh cakap macam ni okey nyatakan hipotesis bagi ini awak cakap a uh, cikgu Ridwan lebih handsome so dia tergantung lebih handsome daripada siapa kan ada tanda persoalan dekat situ jadi jawapan awak tak lengkap so kena cakap cikgu Ridwan lebih handsome daripada cikgu Rimi so it's a comparison perbandingan so itu adalah jawapan bagi hypothesis Okay. alright seterusnya jangan guna pm mempengaruhi pb ah ha, itu kat sekolah rendah dulu nak Adik-adik sekalian. Itu kat sekolah rendah. Sekolah menengah, kita nak gunakan uh, PM mempengaruhi PB. No, this is not the good answers. Okay? Alright. Contoh. Okay. Rajam juga satu eksperimen untuk mengkaji kesan suhu terhadap pertumbuhan bakteria. So, this is a statement. So, from this statement ni, kita kena tahu apa? Cari jantung soalan kita. Iaitu kita punya PM dan kita punya PB. Apa PM kita? Suhu ini ialah PM. Apa kita punya PB? Pertumbuhan bakteria. So, it is a PB. Kita punya PB. So, this case sebab dia tak bagi dengan jelas. Alright, tak nampak keputusan eksperimen. Sering ni just buat uh, umum saja. Dia kalau nak tulis secara perkadaran, kita kena buat macam ini. Semakin apa suhu. Ni apa? PM kita. Pindahkan dekat sini. Pindahkan dekat sini. Okay. Alright. Seterusnya ialah semakin apa Ni apa? Ini adalah PB. Murid-murid pindahkan PB kat sini. Pertumbuhan bakteria. Dan yang dekat apa ini? Allah Akbar. Okay. Yang dekat apa ni? Dua perkataan sahaja yang serimi benarkan iaitu bertambah ataupun berkurang. Okey, ini tak ada jawapan lah. Ini contoh saja. Kalau awak nak gunakan jika maka boleh. So, jika suhu ini adalah PM. Apa? Apa? Koma. Maka PB, apa PB kita? Pertumbuhan bakteria pindahkan titik. Apa tu sama ada bertambah ataupun berkurang. Tu kalau perkah Kalau secara perbandingan, tengok masa kita, Ya Allah, Ya Tuhan ku. Ya Allah, ada 9.15. Remin ajar ketah dua pula. Okey. Okey. Perbandingan pula, uh, bahagian C, sorry, bahagian C. Okey. Perbandingan pula, kita kena letak PB dekat depan. Okey. PB dekat depan. Alright. Yang PB ke depan ni, ini adalah sahaja untuk bantu buat. Tapi kalau boleh nak buat dalam bentuk ayat perbandingan yang lain, boleh. Tak ada masalah eh. Contoh sahaja. Okay. Pertumbuhan bakteria is PB. Bandingkan dua gambar raja pada piring A lebih banyak daripada piring B. Mesti ada kata lebih. Lebih banyak ke, lebih sedikit ke, lebih cepat ke, lebih whatever. Mesti ada lebih. Why is lebih? Sebab ini nak mengambarkan comparison perbandingan. Okay. Alright. Contoh. Okey. Alamak, Seremi nak tanya orang tapi takut Seremi buang uh, lama sangatlah nanti. Okey, uh, macam mana cikgu kan? Boleh tak kita dapat seorang dan uh, ha. dua orang lah? Terus? Dua orang lagi eh? Ha uh -ha. -huh. Okey, uh, tu ramai teruja. Uh, ramai yang dah mengangkat tangan untuk menjawab <laughs> soalan. Okey, okay. so saya akan memilih peserta tersebut yang mana naik atas saya punya Uh, hit lah uh, Mungkin mm -hmm. pelajar nampak nama dia dulu naik Terikut random atas nama ya Okey dipersilakan Pelajar yang pertama Irene Natasha Irene Natasha saya buka mic anda okay, Ramanya anda Perempuan ya. lelakinya manalah Pendiam malu Nanti kita cari uh, kumbang <tis> <tis> Irene Natasha Sila buka mic untuk memperkenalkan diri anda nama sekolah Mana dan negeri mana Hello Ari Natasha. Hello, ah, assalamualaikum. Okey. Teruskan. Nama saya okay, Ari Natasha binti Kamaruddin. Saya dari daripada SMK Batu Kristal, Negeri Sembilan. Okey, daripada Negeri Sembilan. Okey, wow. dari Pulau Selangor, rentas negeri daripada Negeri Sembilan. Bukan Bagus duduk di nilai eh. Ya. Yeah. Bukan duduk di nilai eh. Jangan <laughs> eh. Tapi duduk nilai pun tak salah. Okay. Tak salah. bukan ya. Negeri Sembilan. Okay. Cuma takut nilai, nilai selangor hari, sangat famous lah. Okay. Alright. Okay, Airin. Airin. Okay, Dah bersedia, nak jawab soalan, sir? Dah. Okay, Airin. Soalan ni adalah berkenaan dengan hipotesis. Dia bagi satu gambar raja. Fokus kat gambar rajah tetapi Airin dia bagi awak satu jadual. Okey, dia bagi ketebalan kanta tebal sederhana nipis. Jarak fokus dia ialah 5 cm, 10 cm, 15 cm. So, saya nak tanya Airin, kalau dia tanya nyatakan hipotesis, Airin nak pilih perkadaran ke perbandingan? Perkadaran. Perkadaran, betul. Jawapan Airin betul perkadaran. Boleh tak Irene bagi saya satu jawapan? Um. Okey, kalau tak, okey kita Irene nak guna semakin-semakin kan? Betul? Okey. Uh, okey, Irene. Okey, kalau nak gunakan semakin-semakin, jadi kita kena cari apa jantung kita. Apa jantung kita? PM dengan juga P? PB. Uh, betul. Orang Irene, apa betul. PM, apa PB kita? PM um, kita ketebalan kantah. Okay, jadi PM kita, alright. Uh, apa kita punya uh, PB? Jarak fokus. Jarak fokus. Jarak fokus. Okay. okay, alright. Jadi, Aidin buat ayat dulu. Semakin apa PM, semakin apa PB. Cuba Aidin buat. Um, semakin bertambah keterbalan kanta okay. semakin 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 bertambah jarak fokus. Okey, alright. Okey, Irene tunggu dulu. Jangan ke mana-mana. Irene dengar dulu penerangan Seremi. Okey. So, apa yang Irene cakap tadi tu dah betul dah. Semakin apa keterbalan kanta, so ini adalah kita punya PM. Alamak, Seremi punya pen ni tak berapa, tak menyala pula. Ya, yeah. Okay. Alright. So apa yang Irene cakap tadi betul ini ialah ketebalan kanta kita punya PM. Jarak fokus ialah kita punya PB. Murid-murid sekalian masuk sahaja dekat dalam formula kita. Okay. Masuk dekat dalam formula kita. Eh, sering kita tukar bateri kejap. Bateri pun dah habis. Okey. Kemudian murid-murid baca pada graf anda. Okey. Terdekat ketebalan kanta daripada tebal. Jadi sederhana jadi nipis. Airin tebal, sederhana, nipis. Jadi dia semakin bertambah ke semakin berkurang? Ketebalan hmm, dia semakin bertambah. Ah, Airin ah, eh, okay. semakin berkurang. Okey, sekejap. Airin satu-satu. Tebal, oh. jadi sederhana, jadi nipis. Bertambah ke berkurang? Berkurang. Ah, Airin boleh bayangkan tak tebal macam mana tebal? Kebal. Kebal. Lepas tu sederhana. Lepas tu nipis. daripada tebal jadi sederhana. Jadi nipis. Semakin bertambah ke semakin berkurang? Semakin berkurang. Ah, semakin berkurang. Nampak tak Airin? Okey. Airin tengok pula jarak fokus. 5 jadi 10 jadi 15. Bertambah ke berkurang? Bertambah. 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 So, Ayin tolong baca jawapan kat skrin anda. Semakin berkurang ketebalan sampah, semakin bertambah jarak fokus. Okey, ah, betul. Tanya Ayin. Ah, A plus lagi seorang. InsyaAllah seorang <laughs> lagi bakal A plus science kita. Kalau macam ni lah fokus dalam kelas A plus confirm daripada negeri sembilan salah ini, seorang. Ini, <laughs> okay. Itulah matlamat kita hari ini nak raihkan seorang pun ramai dapat A untuk <laughs> yang nonton e kelas 2021 ni. Alhamdulillah. Okey, Ayrin. Ada dalam talian lagi, Ayrin? Okay. Link ke telegram pun untuk hadiah dah dapat? Okay. Belum? Okey. Uh, sudah. Okey. So boleh cek di sana. Masukkan nama dan uh, kelas uh, sekolah anda untuk admin pastikan uh, penerima hadiah. ya. Okey. Okay. Mm -hmm. Tahniah diucapkan. Seremi nak lagi? Okey. Kejap. Seremi akan bagi sikit ulasan sikit. Okey. Ulas okay. Ke. Ada yang murid yang akan baca daripada kanan ke kiri. Ha, mungkin dia dah biasa baca jawi kan. Macam kita punya adik Ahmad tadi sekolah Tafiz kan. dia masih baca jawi. So dia baca mungkin daripada macam ni. Nipis jadi sederhana, sederhana jadi tebal. So dia nipis, sederhana, tebal. So dia cakap bertambah. Bertambah. Okey, yang bawah dia kena baca kiri kanan juga. 15 jadi 10 jadi 5. So 15, 10, 5. So dia akan beku berkurang. So jawapan lain semakin bertambah ketebalan kanta, koma, semakin betak berkurang jarak fokus. Ini juga diterima dalam jawapan SPM. Okay? Okay. Alright. Okay, seterusnya. Uh, saya terus kita nak cepat kan? Uh, yang ni sering minta terangkan. Okay, yang ini. Okay, seorang. Seorang eh? Okay, mm -hmm. seterusnya. Ini uh, unik sikit nama dia saya tak tahulah Dia copy link dan dijadikan uh -huh. sebagai ID name dia Jadi okay. saya mohon saya buka mic Saya perkenalkan diri dan nama anda daripada sekolah mana uh, Untuk menjawab soalan serai mi. Link http bit.ly e Siapa yang boleh tekan o -O. Ha, suara tu maknanya dia lah tu okay. <laughs> uh, Link.http saya tak pasti nama siapa kali Boleh menjawab soalan ID name. Hello. Inilah. Okay. Selain so, ini lagi mudah lagi soalan cepat. Ah, okay. Sebab dia dah buka, buka mic. Lagi banyak cepat. Come on. Okay. Perkenalkan diri. Siapakah insan ini? Saya Valentine Carlos dari Sarawak. Oh, okay. Sarawak. Daripada Sarawak. Okay. Tadi kita dapat daripada Sabah eh. Sabar, Valentine yes. Carlos sedapnya nama awak. Apa? Ah, Okey uh, so ni daripada SMK BM Serato. Oh, oh okay, Serato. daripada Serato. Okey, okay, okay. dipersilakan terus Cikgu Raimi. Okey. Uh, Valentine Carlos, cuaca kat sana okey ke Sarawak? Ah, uh, okey. Okey, alright. Dah ready dah jawab soalan Mi Dah, dah, dah. Okay. Alright. So, kita nak buat hipotesis. Dia bagi awak dua gambar. Okay, ada bika, ada air suling. Okay, satu letak paku besi, satu letak paku keluli. Itu alloy, okay. Besi, paku besi adalah logam tulen. Okay. So, dia nak uji tentang pengaratan paku. Okay. Jadi, saya nak tanya uh, Valentine Carlos. Okey, hmm. kita nak kalau dia minta hipotesis, kita nak buat perbandingan ke perkadaran kalau kes macam ini? Uh, perbandingan. Perbandingan. Okey, boleh tak Carlos bagi jawapan? Valentine bagi jawapan. Jawapan perbandingan ke, Cikgu? Ah, uh, betul. Perbandingan. Hmm. Paku dan, eh, paku besi dan paku keluli. Okey. Okey, bandingkan. Apa jawapan dia? Siapa yang lebih cepat berkarat? Uh, paku besi. Okey, cuba ayat lengkap. Valentine Carlos kena buat ayat lengkap. Bandingkan yang dua tu. Semakin... Valentine tak boleh guna semakin sebab semakin kan perkadaran. Tadi Valentine kata perbandingan kan? Ah, uh, perbandingan. Okey, perbandingan, perbandingan kita bandingkan kan, macam mana? Paku besi... Lebih? Uh, lebih berkarat berbanding lebih cepat, cepat ke lebih lambat? Uh, paku besi lebih cepat berkarat berbanding dengan paku keruli. Oh, jawapan Valentine Carlos ni betul. Betul. Okey. Ah, hebatlah Valentine Carlos. tu boleh kita bagi hadiah dekat Valentine, okey? Okey. Ya. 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 Macam mana nak tekan link tu, cikgu? tetap tak tahu lah cikgu. Oh tak tahu. Okey nanti oh. di chat ada dah disediakan ataupun uh, salin saja gg.gg gg. cikgu Raimi boleh tulis kot. Okey alright. gg.gg ha? slash hadiah science. Science. Awak type buka uh, browser awak dekat internet. Okey. Ha. hadiah ha, science ni dekat eh. Hadiah science ha, ni dekat. Dia. Satu perkataan saja ya, eh. Sekejap sepadam. Okey. Hadiah uh, Ah, tu ada ah. dah dekat chatting pun dah okay. ada. Yes, okay. Pihak DC Malaysia akan post terbang ke Sarawak. <laughs> ha, untung Valentine. Untung. <laughs> Okey, okay. okay, tahniah sekali lagi. Ya. Hmm. Yeah. So, bagus kan pelajar ni dari Sarawak pun join kan. Okey. Untuk Valentine. So, okay. kita boleh jawab Uh, jawapan juga? Valentine tadi uh, betul Contohnya ialah cikgu Paku cikgu Remy. lebih cepat berkarat daripada paku keluli Okey Ataupun ayat terbalik boleh juga Paku cikgu keluli Rumi. lebih lambat berkarat daripada paku besi Oh cikgu oh. Remy. sekejap sekejap Oh okey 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 so, so, sorry sorry sorry. ha Sekejap Ada okey okey saya dengar uh, Valentine uh, Okey uh, Saya masuk dekat telegram lah cikgu Hadiah uh, betul Ya yeah, okay. betul Ah, uh, Oh rupanya nak tanya link Hadiah telegram Haa okey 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 uh, buat cemas. Okay. Je <laughs> buat cemas. <ini>. Okey, <laughs> okay. terima kasih Berat Valentine. Okey. <laughs> eh? Ha, tapi usaha yang bagus nak mencuba tu bagus eh. Ha. Okey, terus teruskan Srimi. Okay. Okey. baiklah Serimi akan sambung. Okey, so jawapan Valentine tadi betul paku besi lebih cepat berkarat pada paku luli betul ataupun paku keluli lebih lambat berkarat pada paku besi. Is pun betul juga. Sebab apa betul? Sebab itu adalah ayat perbandingan. Okey. Tetapi seremi ada formula seremi untuk kadang-kadang kita takut kan kita hang kan. So kita tahu apa kita punya PB apa? PB kita adalah pengaratan paku. So ini adalah kita punya PB, PB letak kat depan. Okey, jawapan Valentine tadi pun betul juga. Dapat markah yang sama. Tak ada tak ada kurang pun, sama je. Okey, yang ni pun betul juga. Pengaratan paku besi lebih cepat daripada paku apa? paku keluli. Kalau nak terbalik boleh, tak ada masalah. Yaitu paku keluli lebih lambat berkarat daripada paku besi. Okey. Alright. Selepas kita buat hipotesis, kita kena buat hubungan. Ah, bukan buat hubungan, eh uh, Hubungan ini adalah hubungan dalam uh, sains iaitu hubungan antara PM dan juga PB. Okey, antara PM dan PB ni sebenarnya apa? Sama je macam hipotesis. Kalau soalan nombor satu tanya hipotesis, soalan nombor empat tanya perkara apa hubungan murid-murid. Copy paste jawapan hipotesis tadi. Sama iaitu menggunakan perkadaran. Alright. So guna perkadaran macam mana? Semakin apa PM, semakin apa PB atau jika PM apa maka PB apa. Sama. Okey, tapi biasanya kalau seorang tanya hipotesis, dia tak tanya hubungan. Kalau dia tanya hubungan, dia tak tanya hipotesis. Macam tu, okey? Tapi kalau kata tiba-tiba dia kedua-dua keluar, ah copy paste jawapan yang sama, tapi kalau hubungan mesti menggunakan perkadaran. Dan biasanya perkadaran ni adalah melibatkan masa. Biasanya adalah melibatkan masa. Okey. So ini adalah contoh soalan eh, soalan SPM Eh? Okey, apakah hubungan antara bilangan koloni mukur dengan masa? Okey, murid-murid macam sering cakap, baca soalan kena tentukan siapa PM, siapa PB. Okey, so siapa PM, siapa PB. Okey, jangan terkeliru. Kadang-kadang bilangan koloni bakteria ni dengan masa. So mana datang dulu? Koloni bakteria datang dulu ke atau masa datang dulu? Mestilah masa datang dulu. Jadi masa ialah kita punya... PM. Kita punya ni ialah kita punya PB. Nampak? Dia sengaja terbalikkan. Okey. So ini adalah contoh soalan. Jadi macam mana kita nak jawab? Okey, gunakan perkadaran. Macam mana? Semakin apa apa PM kita? Masa. Koma. Bawah nak tulis apa? Semakin apa PB. Nampak Terpandang tulis PB. Apa PB kita? Betul jawapan kita yang betul. Bilangan uh, Sabrina oh, uh, nak pergi ke, uh, nak pergi kerja. Okey, alah kesiannya. Sama-sama, okey. Uh, nanti Sabrina boleh masuk dalam grup telegram saya kalau awak nak tanya soalan selepas ini. Okey. Alright. Bagusnya budak-budak kita ni dan belajar, nak bekerja, mungkin nak menyara keluarga, nak bantu keluarga kita. So, ini adalah semangat yang kita perlukan, okey. Walaupun apa juga keadaan keluarga kita, dia tidak mematahkan semangat untuk kita untuk terus belajar. Dan dengan ilmu kita ada tu, insyaAllah, selimi doakan kalian semua akan dapat mengubah nasib keluarga kita, okey. All the best, Sabrina. Okey, seterusnya ialah, kita sambung. Semakin apa PB? PB apa? Bilangan koloni bakteria. Macam ini. Okey. Jadi, kan dah dapat dah kita punya bentuk jawapan. Tak payah pening-pening. Eh, cikgu tak pernah ajar pun koloni ni mukur. Eh, cikgu tak pernah buat pun eksperimen ni. Jangan risau. Relax. Macam ni jawapan dia. Okey, Yang dekat apa ni nak isi apa? Dua perkataan je sering dibenarkan. Sama ada bertambah ataupun berkurang. Bertambah atau berkurang. Dua sahaja bertambah atau berkurang. So ia adalah bergantung kepada kita punya eksperimen. Tetapi kalau cakap masa, masa of course bertambah. Kalau masa, mesti bertambah. Semakin bertambah masa. Mana kita boleh buat, buat eksperimen nak undur masa tak cantik? Tak boleh. Jadi semakin bertambah masa, apa jadi koloni bakteria? Semakin bertambah bilangan koloni bakteria ataupun semakin berkurang bilangan koloni bakteria. Itulah contoh kita punya soalan ikut contoh soalan kita. Okey, tengok yang kedua. Berdasarkan graf 4, nyatakan hubungan antara diameter kawasan jenis dan kawasan jenis. So, kita tentukan mana kita ni PM, mana PB, jawab secara perkadaran. Okey, seterusnya. Alright. So, sekarang ni dah sebelas setengah. Sebenarnya Seremi dah kena masuk kertas bahagian C eh. Alright, tapi tak apa, kita teruskan juga. Okey, kita membuat pemerhatian dan juga inference. Okey. Seterusnya ialah ia buat pemerhatian. Pemerhatian akan datang dulu, kemudian baru akan datang inference. Okey, pemerhatian dulu, kemudian ialah inference. Okey, first kali mesti pemerhatian. So macam mana nak buat pemerhatian? Okey, dengar sini. Kalau hubungan tadi kita gunakan hipotesis secara perkadaran. Kalau pemerhatian, kita gunakan kaedah hipotesis secara perbandingan pula. Ha, syarat dia ialah yang kita perhati pada raja atau maklumat yang diberikan sama ada dekat dalam gambar raja ke, dalam jadual ke, daripada graf ke yang kita boleh nampak daripada eksperimen. Okey. Nombor empat tu tengok tu. Jawapan mesti yang dapat dilihat dan juga diperhatikan. Okey, contohlah eh. Selain ini bagi satu situasi. Okey, ramai murid-murid yang akan keliru tau. Contohnya macam ni. Dia ada satu bekas. Diisi dengan air suling. Kemudian kita isikan dengan alkohol. Okey, alkohol lah. Contohnya adalah sejenis, contohnya adalah etanol. So, air suling tak berwarna. Etanol pun tidak berwarna. So, kita nampak etanol dengan air suling. Tadi tu dia melarut. Dia bercampur eh. Dia bercampur. So, ni adalah gambar selepas. Okay, sorry. Saya kena samalah. Okay, gambar selepas. Ni adalah gambar selepas. Okay, paras air pun meningkat. Okay, tetapi dekat dalam ini kita nampak warna dia sama je. Sebab dia adalah tak berwarna. Dia dua air suling tak warna dia sama. So, nampak macam sama je. So, saya tanya, apakah pematian anda? Okay, ramai yang akan jawab macam ini. Uh, alkohol melarut di dalam air suling. Betul itu ialah perbandingan. Manakala minyak contoh satu lagi dia letak uh, air suling okey dia letak minyak. So kita nampak nanti minyak dekat atas. So minyak tak larut. Yang ini etanol melarut. Okey. So soalan dia akan apakah pematian murid ramai yang akan jawab macam ni. Dia cakap uh, alkohol melarut di dalam air suling. Manakala minyak masak tidak larut dekat dalam air suling Murid-murid sekalian Melarut bukan tak boleh nampak Dia adalah proses kimia yang berlaku di dalam molekul tersebut Okey Bila kata perbandingan yang kita boleh nampak dan kita boleh perhati Murid-murid tengok dekat gambar raja yang diberikan Okey Sepesan so, sekali Yang awak nampak pada gambar raja yang diberikan Contoh jawapan Awak tengok aras air Ni. Arah, Allah Allah Akbar. Okey, Aras air. Daripada sini dia naik macam ni. Okey, kejap. Saya nak conteng pen. Okey, awak tengok daripada sini jadi macam ni. Air tak jadi kelap pen saya. Okey. Okey. Ai, tak ada conteng eh. Okey, saya Kejap, ya. Okay, Padam pula Okay, alright Ada something wrong dengan pencil, tak apa Okay, so apa yang kita nampak sepatutnya jawapan pemerhatian ialah Okay, jawapan sepatutnya ialah Isi padu larutan bertambah Aras larutan menaik meningkat bertambah Bagaimana dengan warna dia? Warna larutan tiada perubahan Sebab so, warna sama, tak ada berubah Okey. Sebab yang tu warna kita nampak, ispadu bertambah. Kita nampak. Kita dapat perhatikan. Melarut tidak boleh. Jadi tolong bagi perhatian dekat jawapan pemerhatian, Kena gunakan mata awak, panca indera awak, tengok gambar raja. Baulah awak boleh menjawab. Tapi buat secara perbandingan. Okey. Selepas itu. Okey. Selepas itu. Lepas perbandingan. Pemba uh, pemerhatian barulah kita boleh jawab inference. Okey. So biasanya inference ini akan datang selepas soalan pemerhatian. Dia akan bagi pemerhatian dulu kemudian dia bagi inference. Okey. Tetapi 2 3 tahun ke belakang ini seperhatikan pattern soalan, dia tak bagi pemerhatian. Tiba-tiba dia bagi inference. So murid-murid yang menonton ikhlas e sekarang ni yang bakal-bakal dapat A+. -plus, dia tak bagi pemerhatian tapi tanya inference. So, tolong gunakan pemikiran anda hari ini. Okay. Inference mesti ada pematian. So, you buat dulu pematian awak. But your observation. So, dah ada observation, pematian, barulah awak jawab soalan inference tadi. Okay. Dia saja trick dekat situ. So, kalau inference, dia mesti hadir dulu dengan pematian. So, apa maksud inference? Inference ni adalah memberi penjelasan terhadap permahatian tadi. What is a? Give a reason to your observation. Kenapa jadi macam itu? Kenapa paras air itu bertambah? Okey, kenapa paras isi padu air meningkat? Baru awak oh, cakap, penjelasan dia apa? Isi padu air meningkat atau lautan meningkat disebabkan oleh alkohol melarut di dalam etanol. Okey, so awak bagi penjelasan, bagi sebab. Okey, bagi sebab. So, formula dia ialah tulis pemerhatian, Tambah kerana, bagi alasan. Give a reason. Okay, now. Jadi, macam mana kita nak dapatkan jawapan untuk bantu kita kalau dia adalah pemerhatian, tengok dekat PB. Zer perbandingan. So, ada ayat PB kat depan contohnya. Okay, bandingkan. Alright, PB ini, aham-aham dengan PB ini. Okay, kalau inference pula, tengok apa? Tengok dekat PM. Give a reason terhadap PM kita itu. Okay, alright. So, contoh. Okey, contoh. Raja satu penunjukkan kesan ke atas prosesin apabila bongkar logam P dan juga logam Q dijatuhkan. Okey, dijatuhkan. Okey, so bongkar P dan juga bongkar Q. Bongkar P dan juga bongkar Q. Okey, selepas itu kita perhatikan kedalaman lekukkan. So, awak tengok ini dalam. Ini adalah cetek. So, apa yang kita kena cari mula-mula sekali ialah kita punya uh, jantung kita iaitu PM dan juga PB. So, apakah kita punya PM? PM kita yang kita ubah-ubahkan apa? Apa? Luas permukaan bongkah P dan juga luas permukaan bongkah Q. So, pendek kata adalah luas permukaan lo bongkah logam. Okey, apa kita punya PB? Jantung yang kedua apa? PB. Apa PB kita? Kedalaman lekukan. Satu dalam, satu tak dalam, satu cetek. So ada dua jawapan. Sa uh, uh, sorry, ada satu PM, ada satu PB. PM apa? PM ialah luas permukaan bongkah logam. PB apa? PB ialah kedalaman lekukan. Okey, so daripada sini baulah soalan kata nyatakan pemhatian. Murid-murid, ingat pemhatian dia ialah perbandingan. Perbandingan tengok mana? Tengok dekat mana? Tengok dekat kita punya PB. Okey. So macam mana jawab kita? Kena buat perbandingan. Kedalaman lekukan pastasin pada P lebih dalam daripada Q. Satu markah. Okey, satu markah. Okey. Inference pula, kita tengok dekat mana murid-murid? Tengok dekat PM. Okey, macam mana formula untuk buat inference? Ingat tak tadi saya cakap? Pemerhatian tambah kerana tambah alasan. No, okay. Tambah pematian, tambah kerana, tambah alasan. Okay. So, inference ada kena ada pematian. So, nak salin mana? Salin sampai ke dalam kereta lebih dalam macam tu. Salin, copy paste. Okay. So, salin. Kedalaman lekukan pasin, pasin pada P lebih dalam. Lepas tu tambah apa? Kera, kerana, kerana. Lepas tu bagi alasan dekat mana? Bagi alasan dekat mana? Dekat kita punya PM. Okey. So kenapa P dalam? Sebab bongkar P. Kenapa bongkar P? Tengok dekat luas permukaan dia. Luas permukaan dia besar ke kecil? Kecil. So kerana luas permukaan bongkar lebih kecil. Sampai sini pun betul. Nak tambah ayat nampak lebih bijak pun boleh. Lebih kecil mempunyai tekanan yang tinggi semakin kecil luas permukaan semakin tinggi tekanan dia so kedalaman lekukan akan lebih dalam okey baiklah kita uh, nak cepat okey seterusnya adalah untuk membuat graf dan juga carta okey untuk buat graf dengan carta ini ada dua satu sama di soalan SPM dia suruh lukiskan graf okey Jangan samakan dengan subjek macam ekonomi ke ataupun macam matematik ke no. Kalau dalam sains teras SPM dia cakap lukiskan graf, lukiskan graf. Apa yang terlintas kat otak awak sepatutnya ialah graf, sorry, graf garis. Graf garis. So graf garis ini ada dua, sama ada garis lurus ataupun garis lengkung. Okey, kalau awak cantumkan Awak cantumkan, cantum, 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 garis. Awak nampak dia lurus, so tolong gunakan pembaris. Awak letak titik, letak titik, letak titik, letak titik, letak titik, lurus, gunakan pembaris. Okay. Alright. Katakanlah awak buat, dia plot, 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 plot macam ni. Dia macam, eh melengkung ni tak boleh gunakan pembaris. So, free hand. Zap. Licin. Okay. Licin. Alright. Licin. Ni contoh eh. Jangan ikut seremi. Okay. Dan tolong murid-murid seremi sekalian yang sedang menonton ikhlas. Nak makan penuh, jangan buat kesilapan ini. Contohnya ialah, okay dah buat macam ni kan. Sampai sini titik yang terakhir kan. Awak terlebihkan macam tu. Ah, macam tu. Ok, ataupun memang dia sampai sini saja, Macam tu. Tapi awak panjangkan ke atas, panjangkan ke bawah. Okay. Ini pun akan pangka, pangka, pangka. Ataupun ada keadaan macam ni. Kadang-kadang ni -kadang macam ni. Wah, cantiknya graf ni. Okey, kita ni budak A kan? Okey, kita cantum. Barulah pandai. Ah, cantum. Cantum. Tak payah. Jangan pandai-pandai. Kita kena jadi pandai, tapi kita jangan pandai-pandai. Okey? Pandai-pandai tambah. Jangan semua itu akan ditolak markah. Okay. So, cantumkan semua poin-poin tersebut. Okay. Alright. Itu adalah graf. Kalau yang kedua, untuk soalan sains teras, dia boleh so awak lukiskan carta palang ataupun ca carta palang. Carta palang ini ada dua jenis. Kadang-kadang dulu -kadang ditulis uh, lukiskan histogram. Kalau histogram, dia rapat-rapat macam ni. Kalau carta bar, bar. Okay, bar tak boleh rapat. Dia kena jar jarak. Itu carta bar. Okay, so jangan terbalik. Okay, histogram rapat-rapat, carta bar jarak, jarak. Dan tolong ingat pesan serimi, kalau buat carta bar ke histogram, kotak-kotak itu kenalah sama saiz dia. Okay, mesti sama saiz. Jangan buat macam ini. Satu kecil, satu besar, satu kecil balik. ano, uh, no, this is wrong. Okay, salah. Okay. Dan uh, kalau dia cata bar, jarak antara bar dengan bar tu mesti sama. Kota awak okay, sini adalah lima kotak. So sini lima kotak. Sini pun juga adalah lima kotak jarak dia. Okay. So jarak antara bar dengan bar ni pun kena sah, sama. Okay. Alright. Kita nak bagikan jawapan yang paling perfect. Okay. Alright. Dan ini adalah pengalaman pada batch yang lepas di mana kertas soalan buat pertama kalinya SPM 2020 ia di imbas ataupun di scan. Okay, dia scan. Jadi, pemeriksa akan tanda gunakan laptop, gunakan komputer untuk tanda. Okay, jadi apa yang saya perhatikan ialah masalahnya sekarang ini ialah anda gunakan pensel 2B cap cokia. Bukan cap 2B. Okay, kena gunakan pensel 2B murid-murid sekalian. Kenapa? Sebab dia hitam. Okay, yang kedua ialah walaupun guna pensel 2B, awak kena bagi sedikit pressure, tekanan supaya dia besar sikit. Jangan awak terlalu halus. Awak layangkan macam tu. Awak kena tekan sikit supaya dia tebal tapi jangan tebal sangat. Memang kena kena pensel mata yang tajam tetapi kena terpekat sebab seremi dapati bila kita scan kertas soalan tu bukan kita eh kementerian ataupun vendor yang telah dilantik bila dia scan dia tak tengok pun kertas kau satu-satu dia gunakan mesin So ada yang tak nampak jawapan sebab terlalu nipis dan juga terlalu tak tebal. Uh, sorry, uh, tak pekat, tak gelap. Jadi ia akan menyebabkan jawapan awak di reject. Jadi hati-hati ya -hati, eh, murid-murid, tolong gunakan pensel 2B, pastikan ia tajam dan bagi sedikit tekanan supaya dia lebih pekat dan juga lebih hitam dan saiz dia lebih besar sikit. Okey, tapi jangan gunakan pensel tebal. Nanti tak cantik graf kita eh. Okey, itu pesanan se Raimi. Okey, ni contohnya lah. Cikgu Raimi. Ya, yes, saya. <laughs> masa kita mencemburui ni, jadi... Betul lah. <laughs> <laughs> uh, okay. Kalau boleh bagi tips-tips yang paling paling mudah dan cepat untuk mereka skor A+. Sebab kita oh. takut drag masa untuk petang ni pula mereka nak masuk. Okey, boleh ah, Cikgu Raimi. Ah, Okey. Alright lah. Okey, uh, sekejap. Uh, So kalau jalan kira pakai pensel juga boleh. Boleh tak ada masalah. Uh, tapi pastikan gunakan pensel yang betul-betul pekat eh. Bila kita scan nanti kita nampak. Okay. Alright. Jadi ini contoh je. Okay. Kita buat yang terakhir sekali ialah definisi secara operasi eh. Okay. Definisi operasi ini ialah yang terakhir untuk bahagian A ini. Okey, macam mana nak buat? Okey, dia mesti berdasarkan kita punya keputusan ataupun hasil eksperimen. Pendek kata ialah kita punya PB. PB, pemulibar bergerak bah, balas. Okey, ada formula dia. Okey, formula dia boleh boleh, boleh screenshot sekarang. Zap zap. 1 2 3. Okey, salin soalan, tambah perkataan adalah, tambah tiga perkataan yang biasa digunakan sama ada bahan, proses atau keadaan. Biasanya eh saya cakap tak semestinya bahan, proses, keadaan. Tetapi dia boleh keluar cecair, logam, mikroorganisma dan sebagainya. Tambah ayat menghasilkan atau ayat menyebabkan. Yang menghasilkan atau menyebabkan. Tambah PB. Okey, PB jantung kita ni. Letak PB kita. Tambah ayat apabila. Terangkan kaedah eksperimen kita. Terangkan kaedah eksperimen kita untuk dapatkan PB tersebut. Okey, contoh. Okey, seri minit cepat. Okey, penapaian adalah. Okey, okey. Kita minta lah budak-budak jawab soalan lah. Tiga ada, ada empat soalan. Cikgu Han. Uh, Okey, ada empat soalan eh. Okey, sebab kita ada lagi soalan yang boleh dijawab adalah dua belas soalan. Oh, <laughs> So, masing-masing dah angkat tangan. Jadi, saya tak boleh nak pilih uh, berdasarkan nombor okay. satu, nombor dua, nombor tiga. Cikgu boleh Raimi, tekan nombor. Tekan nombor, uh, teka nombor berapa? Saya pilih berdasarkan nombor Cikgu Raimi sebut. Okey, ramai sangat eh. Okey, ha. kalau okey, kalau nak lebih cepat, boleh tak kalau kita bagi jawab dekat chat je. Kita pilih soalan nombor satu ni dua pemenang boleh? Okey, boleh. Okey, okay. okay. standby untuk di chat ya. Okey, okay. kita akan chat, semakan untuk di chat. Okey. Baik, soalan, soalan nombor satu. Okey. Penapaian adalah apa? Yang menghasilkan, mesti ayat menghasilkan Gas karbonisida selepas 10 minit apabila glukosa dan yeast dimasukkan ke dalam kelangkun. Jadi jawapan penapaian itu adalah apa? Kena pilih sama ada bahan, proses, keadaan. Apa jawapan dia? Okay. okay. Alright, kita dah ada pemenang dia. Jawapannya ada. ialah proses. Jadi okay. Anwar dengan Nur ke? Anwar eh. Uh, Anwar dengan Nur. Anwar. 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 Okey Anwar dengan Nur Oh ramai <laughs> yang jawab, okay. jawab ni Saya tak boleh semak Okey Anwar Dengan Anwar. Nur A-N-W-A-R okay. Anwar dengan Nur Syafiqah eh? Ke siapa uh, Nur S tu Nur S Sekejap eh. Okey ataupun Lebih mudah Encik Encik Giri Zuan yang, Cik, uh, Cik yang uh, Tentukan pemenang boleh Saya bagi jawapan Okey, ha, bagi jawapan. Saya tentukan pemenang. Senang. Okey, alright. So jawapan ialah kalau penapaian tadi ialah proses lah. Okey, satu-satu jawapan ialah proses. Tengok yang kedua. Okay. Antibiotik adalah apa? Antibiotik adalah apa? Okey, tap jawapan dekat chat. Okey. Okey, pemenang yang pertama, Anwar. So Anwar boleh chat link terus direct ke telegram saya yang mana saya tahu nama Anwar nama penuh Anwar nanti akan diwujudkan lah Okay, okay. faham Okay baik dan pemenang yang kedua untuk bahan Jawapan dia bahan ke? Okay alright uh, Soalan yang kedua Okay soalan kedua kita cari lagi dua orang pemenang cikgu boleh? Ha boleh Okay Alright, jawapan yang kedua untuk ini siapa? Okey, jawab sekarang boleh keluar dekat jawapan. Jawapannya ialah antibiotik adalah bahan. Okey, ramai bahan yang jawab. Okey, yang terawal Tunggu. kita pilih cikgu Wan. Okey, yang pertama tadi adalah Anwar. Jawab yang kedua untuk soalan proses yang kedua adalah Azfar. Azfar dan Anwar tolong chat uh, link yang saya bagi. Okey, yang seterusnya adalah untuk bahan jawapan yang nombor dua ramai ramai ramai, oh, ah, ramai ah, respon orang ni. <laughs> ah, betul tahu ke betul <laughs> kopi <Okay, laughs> okey yang dua teratas yang paling awal okay, yang kedua teratas adalah han h a n han dan yang ke eh, yang, yang ketiga eh yang kedua tadi adalah uh, asfar asfar lepas tu Anwar lepas tu Han dan Sis Syairak 2007 Sis hmm. Syairak 2007 itu saja empat orang ha ni okay. agak okay. agak nah, kritikal terus, ni gigi dok gigi slash uh, hadiah sains okey ya yeah, betul okay, yes okay minta soalan untuk... soalan yang seterusnya ready. Ah uh, okey. Okey, ya? tangan eh? chat. Ready tangan chat. Cepat come on. Soalan ketiga. Daya tuja adalah apa? Okey, saya semak untuk dapatkan <laughs> dah bagi jawapan eh. Di chat ah, okay. ke? Jawapan sekarang tak jawapan saya belum bagi jawapan lagi. Daya tuja adalah apa? Ah cikgu Cik Kuraymi nak chat ke atau tangan ni? Ada uh, chat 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 ada ke chat eh okey di chat kita dapat jawapan dia adalah okey jawapan okey dah kita bagi masa sikit. alright jawapannya okay. ialah keadaan baik keadaan untuk di admin yang paling tinggi yang ber, yang paling atas eh jawapan yang paling atas sekali adalah uh, Muhammad Farid bin Kamarudin Alright, tanya Farid Dan Farihah Nurdini binti Muhammad Yazil Elham Dua wow. orang ini boleh chat direct terus ke telegram gg.gg slash gg hadiascience Yes, dah enam soalan okay. telah dikeluarkan so okay. Soalan terakhir, lagi. lagi dua orang pemenang Kita akan mencari okay. Jawapan keadaan tadi dah habis, berhenti Keadaan sudah berhenti Okay Soalan yang keempat. Ready dekat bahagian chat anda sekarang. Okey. Okay, yang keempat. Alkohol adalah apa? Alkohol adalah apa? Ready. Yes. Ingat <laughs> ya, jangan sebut. Jangan ada sebut jawapan dia. <laughs> ah. Sebab Cikgu ilmiah ada sebut jangan sebut yang ini. <laughs> <laughs> ada yang tulis yang itu juga. <laughs> ada kayanya pepejal. <laughs> oh, saya pun boleh dapat A macam ni. <laughs> Alamak, okeylah. Jadi jawapannya okay. ialah bahan betul ataupun cecair pun betul. Ya, ada dua jawapan yang betul, yes. bahan atau cecair. Yang pertama okay. Muhammad Akif Muhammad, Muhammad, Akif. Akif. Okey, yang seterusnya Lukman saja. Lukman saja. Tahniah. Lukman saja. Okey, dua peserta ini dapat bahan atau cecair dua ini menyebut okay, ya. Muhammad Akif bahan dan, bahan betul, dan cecair pun saja. betul sebab alkohol dia adalah sejenis bahan alkohol juga adalah sejenis cecair. Jadi apa yang Sri nak sampaikan ialah kopi balik apa diminta penampaian ke antibiotik ke dari tuja Tambahan kata adalah bagi proses ke, bahan ke, keadaan ke. Lepas tu, yang menghasilkan boleh, yang menyebabkan boleh. Okey. Yeah. Lepas tu, tambah kita punya PB. Letak PB kita, salin balik PB tu jantung tadi tu. Hmm. Kemudian, tambah apabila. Apabila apa? Terangkan kita punya proses dia. Apabila glukosa campur dengan yeast. Apabila cakap antibiotik, dia tak ada dalam agak-agak nutrien. Apabila yeah. objek, dimasukkan dalam tin yurika apa boleh dicampurkan dengan air suling. Itu adalah cara untuk menjawab definisi secara operasi. Okey. Jadi kita tak sempat nak buat uji minda ini. Okey, kita tengok ke bahagian C. Boleh tak sikit lagi? Ke macam mana? Okey, boleh, boleh, boleh. Teruskan. Okey. Sikit lagi ya lah, eh. Alright. Sikit lagi. Yeah. Okey, bahagian C ni adalah sebagai eksperimen 10 markah. Okey. Jadi, untuk soalan eksperimen, soalan yang pertama yang dia boleh tanya adalah membina penyataan masalah. Okey, dah bini punya masalah. Macam mana nak buat formula ya Ialah macam ni, seringkanlah formula terus. Kata soal. Sama ada bagaimanakah, apakah, adakah. Contoh. Tambah ayat kesan PM ke atas PB. Tambah perkataan tanda soal. Contoh. Bagaimanakah PM mempengaruhi PB? Tak ada soal. Atau, adakah PM bertambah akan menyebabkan PB bertambah, tanda soal. Okey, ataupun adakah PM berkurang menyebabkan PB bertambah, tanda soal. So, kena buat dalam bentuk macam ini. So, kata soal kat depan wajib dan juga tanda soal kat belakang adalah wajib. So, satu markah. Okey. Membuat hipotesis. Macam mana nak buat hipotesis? Sama je yang macam saya menerangkan kat bahagian A tadi tu. Kena buat secara perbandingan cari apa perbezaan daripada situasi tersebut dan buatkan satu penyataan dalam bentuk perbandingan. Sama macam ayat hipotesis pada bahagian A tadi. Okey. Kemudian kena merangka eksperimen. Okey, bila merangka eksperimen, syarat yang pertama, baca senarai bahan radas. Sebab dekat bahan radas itu ada maklumat tentang PM dan juga PB. Biasanya, dengar ni tips sering ni bagi. Biasanya, Dua yang kat depan ialah PM. Kadang-kadang tiga. Tapi biasanya dua kat depan ialah PM. Dan bila awak baca, awak tengok ada alat pengukur. Alat pengukur ialah PB. Contoh, dia letak jam randik. So, jam randik ialah alat pengukur. So, kita punya PB ialah masa. Something berkaitan dengan masa. Kalau dia letak termometer. So, dia ada something wrong. Bukan something wrong. Something like kita punya jawapan ialah berkenaan dengan suhu. Kalau dia tak pembaris, mesti ada kaitan dengan pengukuran panjang. Okey, kedalaman ke, lebar ke, okey. Ada kaitan macam tu, okey. Alright. So, lepas baca senarai radas, barulah tentukan PM dan PB. Baca macam sering cakap, dua atau tiga bahan pertama ialah PM. Alat pengukur ialah P, PB. Okey. Dan buat tujuan. Okey, jangan buat tujuan dulu. Terus cari PM dan PB dulu. So, macam mana buat tujuan? Gabungkan ayat untuk mengkaji hubungan antara PM terhadap PB. Okey, PM terhadap PB. Okey, ni formula Serimi. Screenshot, screenshot, screenshot. Cepat. Okey, merangka eksperimen. Okey, macam ni nak merangka eksperimen? Okey, yang pertama, yang keempat lukis dua raja. Lukis dua raja, lepas tu labelkan. Okey. Kemudian buat lima ayat. Okey, lima ayat ni, ha ni formula Serimi. Tak ramai cikgu yang gunakan formula ini dan tak tahu. Okey. So tolong gunakan lima ayat ini tolong guna lima ayat ini nak dapat markah penuh empat markah. Empat markah. Okey, screenshot sekarang. Okey. Ayat yang pertama, susun bahan dan radar seperti raja di atas. Ayat pertama tu standard. Macam mana sekalipun so, keluar soalan, ayat pertama ialah susun bahan dan radar seperti raja di atas. Okey. Yang kedua, gunakan atau masukkan atau letakkan. Okey. Gunakan Masukkan Letakkan PM yang pertama ni Awak ingat tak saya suruh so baca Bahan dan radas tadi Okey Bahan yang pertama tu Awak gunakan sebagai PM yang pertama So contoh dia gunakan adalah uh, Paku besi Dia tak dengar gunakan paku besi Dan juga paku keluli Contoh lah eh, contoh So ayat yang kedua awak guna Gunakan Paku besi Ada Contoh pun tak apa Nak lebih baik Letakkan di dalam Bika contoh lah Okey tapi gunakan PM yang pertama. Yang ketiga, ukur PB menggunakan alat pengukur atau perhatikan PB selepas X hari ataupun jam. Tempoh yang sesuai. Okey, ayat yang ketiga ni adalah ayat PB. Ayat PB ini ada dua keadaan. Sama ada kita kena ukur ataupun kita kena perhatikan. Kalau dia gunakan termometer, so ukurkan suhu menggunakan termometer. Kalau dia bagi awak pembaris, ukurkan kedalaman Uh, lakukan prosesin dengan menggunakan pembaris. Macam tu. Kalau dia bagi alat pengukur. Kalau dia tak bagi alat pengukur, mungkin kena buat pemerhatian. Contohnya adalah awak untuk kekeruhan bubur nutrien tadi tu. So, perhatikan kekeruhan bubur nutrien selepas tiga hari. Contohnya. Ataupun awak nak ukur panjang pokok. Perhatikan pertumbuhan pokok selepas lima hari. So, kena tambah tempoh yang sesuai. Okey. Ayat yang keempat Murid-murid, ayat keempat standard. Ayat kat depan ni jangan ubah-ubah. Gunalah sampai bila-bila. Ulang eksperimen dengan menggunakan PM yang kedua. Mana PM kedua? Kita baca balik bahan radas yang dia bagi tu. Tengok bahan yang kedua apa. So, ini adalah PM kita yang kedua. So, PM kedua kita adalah contoh adalah paku kelulian contohnya. Okay. Eh, sorry, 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 sorry. Okay, paku keluli contohlah, contoh, contohlah. Okay, so ulang eksperimen dengan menggunakan paku keluli. Contoh, kalau ke atas tadi gunakan asid, gunakan asid dia Part ulang eksperimen dengan menggunakan alkali contoh. Okey, contoh. So ayat keempat ulang eksperimen dengan menggunakan PM yang kedua. Ayat yang kelima, rekodkan PB dalam jadual. Okey, ayat dia rekodkan PB dalam jadual. PB apa tadi? Ambil balik dekat awak punya PB ke atas tadi tu. Okey, so dapat launya ayat lengkap 5, ayat dapat 4 markah. Last kali markah terakhir adalah penjadualan data. So macam mana penjadualan data dibina? Buat saja kotak macam seri ajar masa ke bahagian A tadi. Kotak yang pertama terletak kita punya PM, letak PB kita, jawapan kita. PM tulis PM yang pertama, tulis PM yang kedua. Contoh paku besi, paku keluli. Dekat sini biarkan kosong, jangan tulis apa-apa. Jangan terlupa apa. So, satu markah lagi. Okay. Faham eh? Okay. So, uh, Serimi harap murid-murid dapat jawab dalam bentuk jadual eh. Okay. Serimi tak sempatlah nak bincangkan contoh soalan SPM ini. Alright. Kita ada tak soalan-soalan? tak perlu ke uh, you, you uh, perlu ayat pasif ke? Okay. Alright. Uh, Sebenarnya kita tak meng, uh, tak penalti murid sama ada nak jawab ayat pasif ke tak pasif ke tak ada masalah. Okey, tapi kita galakkan guna ayat aktif. Okey, ayat aktif ni adalah ayat arahan. Gunakan, perhatikan, ulang eksperimen, rekodkan bagi arahan ayat aktif. Sebab apa? Sebab kita adalah sedang merangka eksperimen. Okey, merangka ni maksud apa? Maksudnya kita baru nak buat, belum buat lagi. Kalau kita buat ayat pasif maksud itu adalah soalan kita buat apa? kita buat lapor laporan. Okey. Uh, ada tak soalan lain? Nak dapatkan semula rakaman? Okey, nanti kita apa uh, admin akan bagi tahu eh. Uh, fahsi, adakah cara menjawab soalan pemahatan sama seperti hipotesis perbandingan? Jawapan mempengaruhi tak dapat bakar kesa. Uh, betul Fasih, jangan dia gunakan mempengaruhi-pengaruhi. Jawab macam yang saya ajar tadi, perbandingan. Okey. Dan saya nak cakap, kita ada soalan A, Soalan B, soalan C. Warna biru, nampak tak? Soalan A. Baik, dia dekat, dah tak keluar dah. Okey, soalan A. Soalan B. Okey, membuat hipotesis. Bahagian C, merangka eksperimen. Okey, murid-murid dia sini. Soalan A dengan soalan B ni, awak kena gunakan sepenuhnya dalam situasi yang diberi. Soalan C ialah soalan eksperimen. Okey, mari kita tengok contoh kejap. Last. Contoh je. Okay. So awak tengok dia akan bagi satu situasi. Ini adalah soalan sebenar SPM 2018. So dia bagi satu situasi macam ni. Soalan A, dia akan tanya dulu ialah pernyataan masalah. Okay. Pernyataan masalah. This one. So dia mesti berdasarkan situasi di atas. Soalan B, nyatakan hipotesis. Mesti berdasarkan situasi di atas. A dengan B berdasarkan situasi di atas. Okay. Soalan C merangka eksperimen. Dia bagi awak dah uh, pertumbuhan bakteria dengan menggunakan air suling dan juga larutan natrium hidroksida. Sayang, ini soalan SPM sebenar. Yang pertama ni adalah PM yang pertama. Ni adalah PM yang kedua. So apa kita punya PM kita? Apa PM kita? PM kita adalah jenis larutan ataupun awak copy paste je, air suling dan juga ni akan Pindah aje dah dapat jawapan. Apa PB? Dia dah bagi dah pertumbuhan bakteria. So pertumbuhan bakteria. Ambil daripada soalan. Jadi barulah buat tujuan. Macam mana buat tujuan? Macam mana buat tujuan? Untuk mengkaji hubungan. Ayat depan ni standard sampai bila-bila jangan berubah. Untuk mengkaji hubungan. Antara apa? Antara PM terhadap PB. So pindahlah maklumat. Ambil jenis lautan terhadap pertumbuhan bakteria. Satu lagi markah, sini dua markah. Faham? Okay, alright. Okay, alright. Posisi tadi macam sering lukis gambar. Ay, sayang, takkanlah dia bagi awak tak boleh lukis air suling. Macam ni air suling, titik-titik-titik je lah. Netrimah pun, titik-titik-titik je lah. Sebab dia dah cecair kan? Ah, tak perlu nak tahu pun macam mana bentuk dia. Okay, bubur nutrien pun cecair juga. Titik-titik-titik fikir Dua tabung uji takkan nak tahu. Tabung uji bulat je ni tabung uji. Dan better dia tak nampak tak payah nak lukis. Sayang, lukis gambarnya je dah dapat tiga markah. Okey, saya so tak sempat terangkan macam mana lah. Okey, tapi lima ayat. Macam ni lima ayat? Yang pertama, susun bahan darah setia jadi atas. Ayat kedua, gunakan apa? Gunakan air suling. Tengok, ni adalah PM kita yang pertama. Dia dah bagi dekat dalam soalan dah gunakan air suling. Letakkan ke dalam tabung uji yang mengandungi bubur nutrien dan juga bakteria. Ya. Ayat ketiga, perhatikan. Tak boleh guna ukur. Macam nak ukur kan? Tak boleh. So, perhatikan pun tempat dia. Selepas tiga hari. Ayat ketiga mesti perhatikan ataupun ukur. Ayat yang keempat, yang terakhir. Ulang eksperimen dengan menggunakan apa? Ulang eksperimen menggunakan apa? PM yang kedua. Mana PM kedua? Ni lah, dah bagilah soalan dah. Eh, kalau kau tak tahu pun, kau tak tahu pernah buat eksperimen tu, kau copy je ayat ni, cari yang kedua tu, masuk kat situ. Dah dapat satu markah lagi kat situ. Nampak? Senang kan? Eh? Dan yang kelima ialah rekodkan PB. Rekodkan PB. Ataupun boleh cakap pertumbuhan bakteria ataupun kekurangan bubur nutrien. Okey, Last kali markah yang ke sepuluh ialah buatlah jadual jenis larutan. Dan juga yang ni ialah pertumbuhan bakteria ataupun kekurangan bubur nutrien. So ini ialah PM yang pertama. Ini ialah PM yang kedua. So akan ada yang ni biarkan kosong. Satu markah macam tu. So total ni adalah 10 markah. Okey lah. Jadi kita ada 4 orang pemenang lagi yang seremi tak dapat. Mungkin seremi akan bagi soalan di lepas, selepas ini. Boleh tak Cik, Cik, apa, Cik Ridwan? Empat ke? Uh, tadi uh, kita uh, dah pilih enam okay, kan? Okey, uh, okay, uh Serimi cari pemenang dulu sendiri. Tapi uh -huh. kena join telegram seremi. Seremi akan cari empat orang pemenang. Boleh? Okey, boleh. Macam ni seremi. Uh, Okey, okay, buka telegram. Uh, channel Telegram Cikgu Raimi. Okey, so, so, eh? pemenang selebihnya nanti saya serahkan kepada Seremi okay. untuk uh, untuk a uh, Seremi pilih sendiri nama pemenang nanti saya akan okay. suruh minta masuk ke link lah, link yang saya bagi tadi untuk tahu okay. siapakah pemenang daripada Cikgu Raimi ataupun Cikgu Raimi sendiri minta collect data pemenang untuk okay. diserah. Boleh nanti saya, saya bagi collect. terus maklumat pemenang ke dekat Cikgu Ridwan boleh. Okey, boleh. Okey, so uh, kita dah sampai penghujung dah memang sangat suntuk dah lebih pun 10 minit. Uh, tapi yeah. minta maaf kepada Cikgu Ridwan dan Admin DC dan juga murid sekalian. Sebab semua terlalu excited nak belajar sains kan. Jadi yeah, boleh sertai telegram seremi, HTTP, okey, ataupun apa dekat dekat telegram cari je uh, t.me slash cikgu sains anda ataupun boleh scan QR code dekat gambar awak ni atau screenshot untuk join kemudian okey selepas ini saya akan sharekan slide slide saya dekat dalam grup Telegram Seremi dan Seremi akan bagi soalan anda jawab empat yang terbaik nanti Seremi akan bagi jawapan dekat cikgu Ridwan untuk dipostkan hadiah kepada anda okey yeah alright itu adalah grup Sebab Telegram dan cikgu Remy nak dapat sikit maklum balas daripada peserta ada ke anda faham tak faham boleh tak uh, screenshot Uh, uh, website ini Sorry link ini Okay Dan juga QR code ini Okay Jawab maklum balas Yang diberikan Dan Serimi akan bagi ECJ Sebagai penghargaan Kepada anda Okay Jadi uh, Kita dah sampai penghujung uh, Serimi dah Cuba yang terbaik dah Sebab masa kita sangat suntuk Serimi yakin Ramai yang nak Memang ramai yang nak belajar lagi tapi sebab kita ke masa tak apa kita harap nanti kita akan ada lagi program-program selepas ini Seremi akan terus memberikan tips yang penting macam mana kita nak score full strike untuk dapatkan A plus untuk science uh, SPM. Jadi Seremi ingin minta ampun dan maaf sepanjang uh, 2 jam bersiaran ini kalau sekiranya ada gangguan ke ataupun tersalah bicara ke Uh, mengganggu emosi sesiapa ke dan juga Serimi ingin mengucapkan terima kasih kepada Microsoft Education Malaysia, Digital Classroom Malaysia dan juga semua admin uh, dan khususnya moderator kita Cikgu Ridwan kerana sudi uh, bersama dengan Serimi hari ini. Terima kasih banyak. Uh, Serimi minta maaf kalau ada salah dan silap. Sekian Assalamualaikum okay. dan salam sejahtera. Nah Habis dia tapau. Habis cikgu Remy tapau. Dah habis itu, penutup ditu, pun, ditu pun tapau juga. <laughs> Belum bagi peluang untuk penutup pun tapau oh. juga. <laughs> Okey, alamak. <laughs> Saya takut. Okey, tak, apa. Kan? Okey, okay. okay, takut tak sempat. Tak apa. Okey, sekali lagi uh, pihak admin uh, Digital Classroom uh, dan warga kerja mengucapkan ribuan terima kasih kepada Sir Raimi kerana sudi bersama dengan kita sepanjang hari. Baik, yang link sijil daripada Sir Raimi ni sijil khas daripada Sir Raimi sendiri ya CJ dari yes. digital classroom akan diberikan kepada peserta-peserta insyaallah yes. kita akan sediakan dan rakaman Seremi ini sendiri akan berada di channel YouTube Digital Classroom telah diletakkan uh, di chat ya alhamdulillah okey kalau rindu Seremi jangan risau Seremi masih berada lagi tetapi berada di atas talian televisyen iaitu di Didik TV dan di kita promosikan okey teruskan boleh tengok pada 3 Julai untuk tajuk 3.4 berkaitan sistem sokongan, pergerakan dan juga pertumbuhan. Nak tahu tips tu -tip sepenting nak hafal nama-nama tulang? Uh, cranium lah, femur lah, humerus macam mana ingat? Saya ingin ada bagi tips 3 Julai 8 malam. Okay, 3 Julai 8 malam. Semua info berkenaan dengan Seremi. Join venture Telegram Seremi sendiri dan yes. banyak info dekat sana ya. Okey, so sekali lagi pihak admin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Seremi di atas kesudian sekali lagi menyampaikan hampir 2 jam lebih berkongsi berkenaan dengan tata cara Uh, apa, belajar berkenaan dengan subjek sains InsyaAllah agak mudah sebenarnya sains ni So menyesal hmm. juga saya tak ambil sains Tapi ah, nak buat macam ah. mana Lagi mencabar kan So kalau ambil sains Tak payah sakit kepala, tak botak lah Rambut kan <laughs> Okay so Apa-apa okay, so, uh, hal uh, Jangan lupa saya share screen Sekejap petang ni kita ada slot lagi Uh, saya rasa budak uh, pelajar sains asalnya tak ambil kot sebab subjek petang ni adalah subjek matematik tambahan tapi infolah kepada rakan-rakan yang lain uh, hmm. untuk slot pada petang ini bermula jam 2 petang uh, teruskan bersama untuk a uh, belajar berkenaan dengan uh, matematik tambahan okey bersama hmm. dengan cikgu Izuddin so sekali lagi Terima kasih kepada semua peserta-peserta, pelajar-pelajar SPM bagi tahun 2021. Uh, kami daripada semua, uh, Tegu Raimi, kami daripada Admin Digital Classroom, warga KPM, warga <laughs> pandai pandai bubuh <laughs> Microsoft Pandai-pandai <laughs> bubur Microsoft Microsoft. Microsoft. <laughs> Okey. Uh, mengucapkan selamat Uh, maju jaya kepada anak-anak murid sekalian. Terima kasih dan tanya. Ha, bolehlah screenshot. <laughs> okay, dan selamat berhujung minggu. bersantai uh, santai janganlah stres sangat. Dan saya ucapkan tanya juga kepada semua pelajar yang sanggup uh, menghabiskan masa dan memberikan tumpuan sepanjang pada pagi ini. Uh, dan saya difahamkan ada pelajar yang terpaksa bekerja. Itulah kesan kepada pandemik COVID-19. Tapi saya yakin anda kuat dan anda hebat kerana anda berjaya memperbagaikan kaedah survival kehidupan anda seharian. So insyaallah satu masa nanti anda akan berjaya bersama-sama kita akan menempuhi cabaran yang hebat di dunia ini pada masa Allah. kini. So itu saja daripada saya Cikgu Muhammad Ridwan bin Maslam bersama dengan Cikgu Raimi. kata-kata terakhir Cikgu Raimi sebelum kita bersurai. Okey, jadi kata-kata Seremi ialah apa yang Seremi nak cuba sampaikan hari ini ialah subjek sains ni memang senang kita target ramai yang boleh lulus dengan baik dan lebih ramai yang boleh cita A untuk subjek sains. So, jangan mengalah. Kita baru saja bermula. Kalau kita dah tertinggal tahun lepas form 4, it's okay. Kita come back tahun ini. Kita speed up. Kita gunakan gear yang terakhir untuk kita menuju ke garisan penamat kita. Dan kita ada objektif dan juga tujuan yang sama iaitu mendapat A untuk subjek sains. So, kita berjumpa dalam grup maya yang lain. InsyaAllah, kita jumpa dalam grup telegram seremi Uh, boleh tengok kat YouTube channel Seremi. Uh, boleh tengok dekat TV Didik Pendidikan. Okey, KPM dan juga insyaAllah kalau ada kelapangan lagi mungkin DC. Uh, apa, Malaysia akan buat lagi aktiviti dan program-program sebaik macam ini. Untuk kita buat perkongsian dengan murid-murid dan juga anak-anak Malaysia. Daripada Perlis sampai ke Johor sampai Sabah dan Sarawak dapat manfaatnya. Semoga semua admin daripada DC Malaysia dan juga Microsoft Malaysia ni mendapat manfaat dan juga keberkatan daripada yang kita buat hari ini insya-Allah. Insya-Allah. So itu saja daripada kami. Kita berjumpa di lain waktu yang sama. waktu yang sama pula waktu yang lain. Di hari yang lain dengan topik yang berbeza. Ah kada tersyasyul. macam di radio pula. Ah, Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Cikgu Raimi. Okey, kita Cikgu boleh. Baik, Cikgu Tuan Mereda. <laughs> Terbaik. <laughs> ah.